Okay. So, kita akan masuk kepada chapter 8. Chapter 8 ada lapan satu ada lima sub topik eh. Kalau boleh tengok sini ada top of motion, equilibrium of rigid body, dynamic of rotation motion, rolling motion and connected object with rotational and linear motion. Okay. okay, kita masuk kepada first sub topic about the talk of a force. I think that this is a new subject ah. Eh, pada awak sebelum ni pernah belajar apa sub top? Ada kau pernah dengar apa itu talk? Kat sekolah ke? Ada? Saya okay, tak pasti. Okay. Ada eh. Uh, okay. So, uh, saya rasa okay. so this is the new things lah kat awak. Alright. So this is the learning account for kita punya apa nama talk hari ni. Okay. Bukan talk. Talk. T-O-R-Q-E. Okay. Ha, uh, kalau tengok piramdi tu bukan di sini di sini ha dekat tempat yang disebut tu di sini tu dekat mana dekat tekak tok ha okay, define and calculate Talk of a force so uh, to make an object start rotate rotating it's not only depends on the force but also on the position and direction of the force alright so it's ah uh, kita ambil example like um, uh, pintu lah pintu rumah awak okey pintu rumah awak ah uh, ini awak punya tombol pintu okey kat sini ada angle pintu kan jadi apa yang kalau cuba awak buat eksperimen awak tolak pintu secara which is awak bagi force tangan awak 90 degree dengan pintu ni jauh daripada angle dengan dekat dengan angle maknanya satu position dekat position satu Dan position kedua Alright Yang mana akan Buatkan awak susah Untuk tolak pintu tu Okay Pada kedudukan mana Ia ya, pada kedudukan yang ke Kedua Kan Kalau awak tolak pintu dekat kedudukan kedua ni Awak perlukan tenaga yang Lebih Betul tak Untuk tolak pintu bermakna bila awak berada dekat kedudukan yang Pertama So ini ada kaitan dengan Kita panggil sebagai Top lah Alright So kalau kita baca ayat ni Dia kata ah uh, untuk bergerakkan satu objek uh, untuk rot untuk gerak rotatekan satu objek bukan bergantung kepada uh, force saja but it also position and direction lah alright so and also kalaulah awak ada satu uh, awak awak tolak pintu okey kita tengok kita katakan awak tolak pintu di position yang pertama juga okey satu awak tolak pintu secara 90 degree dengan pintu ni dan satu lagi awak bagi force dia, Saya ingat sikit macam ni okey macam ni So katakan ni uh, kaedah A, kaedah B. Okay. Kalau awak tolak dengan kaedah A ni lebih mudah berbanding awak tolak dengan kaedah B. Okay. Sebab kaedah A ni banyak lagi force yang kita apply terhadap pintu ni berbanding dengan kaedah B. Sebab tu kalau baca ayat ni, it depends also depends on the position and also the direction of force. So, torque is the physical quantity that determines the rotational motion of a rigid body. Jadi, dia berkait, dia kita dipanggil sebagai satu quantity lah, okay? yang yang kita katakan yang menentukan satu rotational motion of a rigid body. Jadi torque ni kita boleh define as a tau is kita panggil ni sebagai tau eh. Tau is equal to r cross f. R cross f and the torque is a vector quantity. Jadi bila dia sebagai vector quantity dia ada arah. Kalau kita tengok eh keadaan kat sini. Alright. So kita ada satu indis is the axis of rotation. Okay, awak katalah ini exist. ini ini kata sel pintu eh. This is the exit of rotation and this is the distance of uh, of your pin, uh, exit of rotation dengan tombol pintu. And you apply a force ke sini. Jadi the torque adalah ke atas. Jadi untuk menentukan uh, uh, apa nama kita panggil uh, direction of torque ni kita boleh guna konsep uh, right hand rule lah. Okay, kalau awak pakai right hand rule macam ni right hand rule. Okay. So dekat sini, ini kita panggil sebagai force hey, force pula ini sebagai R, kita punya distance Ini kita punya force And this is our torque. Jadi R cross F Jadi R cross F ni dia dekat sini Maknanya dia dia boleh jadi any angle Sama ada zero ataupun 90 degree maximum And what we can see is the torque is always perpendicular Kalau kita tengok sini torque ni perpendicular dengan distance right and also talk ni perpendicular dengan kita punya force right so this is how we determine the direction of kita punya talk okay kalau kita ada kita ada uh, panjang panjang apa jarak objek this is the uh, this is the object okay jarak objek dengan uh, rotation sini uh, kita panggil sebagai ni inilah kan kita kata uh, this is the r kalau kita bagi force dia ke kanan ke sini so bermaksud dia punya force adalah ke atas. Kalau kita bagi force dia ke kiri, eh, kan ke, ke, sini, jadi kita akan dapat kalau force dia ke sana, kita akan dapat that direction of torque dia ke bawah. So that is how we uh, determine the uh, direction of uh, force uh, of torque lah. Alright. Okay, clear eh? kat sini. So itulah cross product. Okay. Cross product macam mana kita nak tentukan direction of cross product macam tu lah. Okay. Right. So, since R cross F, uh, since tau equal to R cross F, kita boleh, uh, what we call, kita boleh uh, determine the magnitude by using this equation, which is bila kita pakai cross product, dia akan jadi sin theta, which is R tau uh, R cross F equal to R F cross R F uh, R F sin theta. So to determine the the magnitude of the top you use the RF sign theta. Okay, so the perpendicular, the direction of the torque is perpendicular to both R and F. Yang ni lah. So kita pakai right hand screw rule. Ataupun saya kata tadi kita pakai right hand rule lah untuk mudah Kau awak. Untuk awak tentukan kat mana dia punya direction. Okay. Kat sini. Okay. So this is the axis of rotation. And this is the position yang mana kita nak apply force. So this is kita panggil jarak daripada axis of rotation ke, sini, ke point yang kita nak tolak. Kita panggil R. And force tu bergantung kat mana. So kalau kita tengok kat sini force mesti always perpendicular. So that's why kalau kita tarik, kalau kita ada force mesti kat, sini kan. So kita ada angle dia. So berapa dia punya uh, sini ialah kita panggil sebagai F sin theta. Sebab apa? Sebab force kita tolak daripada sini kita ada angle daripada x axis ke force yang kita apply Daripada theta. Jadi force mesti perpendicular dengan R. So force yang perpendicular dengan R adalah F sin theta. Sebab itulah kalau kita nak kira tu dia akan jadi F sin kita. Okay clear eh? So this is a uh, benda sama juga tadi yang saya cerita tadi. Alright. Dia uh, berbeza eh dengan uh, dot product. Dot product. Dot product kita panggil kita pakai cos sebab apa? Sebab direction of apa uh, apa? Sebab direction of uh, apa tadi? Direction of uh, contohnya kita pergi work eh. Work sama dengan RF RF lah. Work sama dengan, ah, betul lah. Eh, bukan. Work sama dengan uh, FX. Betul. Work sama F. dengan F dot X. Betul. Jadi, kalau kita tengok sini, dia akan jadi FX cos theta. Yang mana, kalau dia pakai dot product, direction of work ni sama dengan direction of force. Betul. Tapi, kalau kita pakai cross product, dia punya direction of uh, torque atau kita ambil keadaan torque lah kan. Tau is equal to R cross F dia akan jadi RF sin theta yang mana dia punya direction of torque ni tak sama dengan direction of fall dan tak sama dengan direction of R. Okay. So there is a difference lah between uh, cross product dengan dot product tu. Now, the uh, magnitude of the torque is given as RF sin theta ataupun kita panggil yang mana force is always uh, perpendicular dengan uh, dengan uh, radius tersebut. Okay, jadi equation ni juga kita panggil sebagai moment of the force. So, dalam uh, application uh, application of torque ni kita banyak apply dalam uh, torque ni banyak kita apply dalam uh, contohnya kita nak uh, betulkan pipe kat sini. Okay? contoh juga kita nak buka kita nak buka tayar anak uh, apa screw kat uh, apa nama kita nak dekat tayar kereta. Kita okay? nak tukar tayar kereta lah kan. Nak tukar tayar kereta uh, yang dah pancit ataupun tayar kita bocor. Jadi kita apply concept of stock ni right Uh, so kalau kita tengok sini, the perpendicular distance from the axis of rotation to the line along which the force act is called the level arm. Um, ini kita panggil sebagai level arm. Um, contohnya, kita ada axis of rotation dekat sini. This is axis of rotation. This is kita punya, katalah kita punya uh, pelayar ni. Okay, pelayar ni. Okay, jadi force yang kita apply, katalah kita apply force tu dia sengat. Dia sengat sikit. Dia sengat. Dia sengat sikit. Oh keluar tak Alright Jadi kalau kita tarik dia Tarik dia Tarik dia So jadi line Daripada axis of rotation ni Sampai yang dia Kita tarik lurus Which is the perpendicular Dengan force yang kita apply ni Kita panggil sebagai level arm Alright So the long uh, A longer level arm Is very helpful In rotating object Alright Sebab apa Sebab Kalau lah kita Ini kalau kita tengok kat sini Okay Kalau kita gunakan konsep yang sama Alright Kita ada uh, kita this is R okay. kita apply force dekat sini this is our force jadi level arm kita kat mana level arm kita di sini lah jarak di sini sini level arm kita level arm kita kat sini which is katakanlah kat sini level arm saya determine, determine sebagai L, L2 lah this is L1 so kita bayangkan kita dapat L2 lebih besar daripada L1 sebab tu bila kita nak apply uh, force mesti make sure that kalau boleh kita punya force ni Ataupun kita punya ayah uh, force kita ni always perpendicular dengan kita punya uh, apa kita panggil uh, radius, okay supaya bila kita punya uh, force uh, perpendicular tu dia punya radius kita akan dapat lever arm yang yang besar, okay compare Kalau kita tolak dia dengan kaedah kita bagi dia angle kita akan dapat level arm dia yang rendah, okay contoh juga kalau kita kalau saya apply uh, contohnya saya apply Contoh saya apply force dekat sini. Okay. So kalau kita tarik, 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 dia akan jadi level arm dekat sini. Kan? Level arm dekat sini. So dia akan jadi lagi kecil. Sebab tu, kalau lah awak nak tukar tayar, lagi-lagi orang perempuan lah kan. Ha, orang perempuan bila tiba-tiba bawa kereta, bawa kereta ni, tengok Umi lah Umi. Umi baru dapat lesen. Jadi Umi baru dapat lesen hari tu, jadi dia pun memandu kenderaan, uh, memandu kereta pun Umi. Myvi, dia bawa Myvi dia selalu bawa hero okey Azia okeylah Azia itu aja kereta memandu dekat dekat uh, pusat memandu uh, tapi nanti bila dia dah memandu kenderaan nanti dia bawa Azia dia bawa Myvi okey uh, dia nak jadi hero okey uh, kata auto okey kemudian tayar kereta dia rosak uh, tayar kereta dia bocor kena apa kena kena paku pula jalan yang dia lalu tu tak ada orang yang nak berhenti kat dia. Ha, jadi dia, tu, dia apa? um, tak ada siapalah nak menolong kat dia tak ada lah apa jejaka-jejaka tampan pun tidaklah tidak memberhentikan kenderaan mereka untuk membantu Umi jadi Umi pun terpaksa lah uh, uh, Umi terpaksa lah menukar sendiri kan tayarnya oh saya tak boleh datang sebab masa tu saya dah ke tempat lain ha. jadi bila Umi nak tukar tayar okay, kita tengok ni eh. dia pakai yang ni kalau kita tengok sini okay. dia ada dia punya kita panggil sebagai uh, ni saya kata, saya nak kata pelayar bukan pelayar dia punya kalau awak tengok dekat dalam kereta eh dekat bonet tu dia ada kita panggil apa saya tak panggil, saya tak pasti dia bukan panggil pelayar tau dia panggil, kita panggil bendalah ni lah saya tak ingat apa nama bendalah ni okey jadi bila kita nak tukar tayar ni sebab tu kalau awak tengok eh bila kita dah masukkan a uh, bendalah ni dekat nak kita kita pijak kita pijak kebiasaannya kita pijak kita pijak kita punya kita boleh panggil sebagai dalam RPK dia sebab tools dia Ha, ah, yalah, kita pijak tools ni lah. Right? Ha. Ah. Kita pijak tools ni supaya dan kita pijak tu pula make sure that kita punya daya tu force kita berat kita tu 90 degree. Okay, sebab apa? Ah. Bukan jack. Jack tayar tu dekat bahagian yang kita angkat tayar tu ni atas. Okay? Tu bukan jack. Ha. Ah. Allen key. Ah Dia buka, dia macam Allen key tapi dia tak panggil Allen key. Ha. Ah. Saya, tapi dia bukan Allen key lah. Saya pun tak ingat nama dia. Kita panggil sebagai tools lah. Okay? Kita ikutlah orang yang baru lepas habis RPK Okay So Kita pijak dia secara 90 degree Okay Maknanya kalau awak tengok eh Selalu dalam apa Kadang-kadang ada orang yang lompat Okay dia lompat supaya apa Sebab dia nak Force kat sini Dia nak jadikan Force ini besar Bila force ini besar Okay Torque is equal to R cross F Jadi equal to R F Sine theta Bila F kita ni Increase F kita meningkat Apa akan jadi kat torque kita Tok kita juga akan meningkat. Bila tok kita akan meningkat, senang kita nak bawa keluar kita punya nut tayar ni. Boleh faham tak? Nah, so, itu konsep dia jugalah. Right? Itu konsep dia. Sebab itu, kalau boleh, uh, let's say katakan, katakan uh, awak buat, awak pijak, tak boleh. Dia tak bergerak. Apa yang awak boleh buat? Kalau awak tengok dekat tools ni, dekat belakang ni, dia kosong tau. Awak cari kayu. Awak cari kayu, awak masukkan kayu tu dalam lorong kosong ni. Jadi, awak pijak dekat sebelah Ujung dia supaya bila awak tinggikan lagi R awak akan dapat top yang lagi besar betul top awak akan increase sebab awak increasekan R jadi lebih mudahlah untuk awak buka anak uh, ni yalah umi kan ringan betul tak uh, jadi kalau nak tunggu Amir datang tolong Amir tak tahu apa umi ter terlupa save nombor Amir untuk Amir datang tolong tapi Amir apa Amir pula jauh jadi umi pula ringan kan so jadi terpaksa lah dia increasekan R sebab apa force dia berat F equal to mg kan. Mg dia mel rendah. Jadi untuk meningkatkan mass dia, dia pun terpaksalah tinggikan R tersebut. Panjangkan R, bawa apa kait. cucuklah kayu ke apa untuk increasekan dia punya torque. supaya bolehlah cabut tai anak dekat tayar ni. Okey. Nampak tak? Faham ke apa itu konsep apa konsep fizik, apa itu konsep torque yang kita apply ni? Okey. Kau okey ke? Ah, ha, alright. So, ini bukti ini kalau kita tengok dari segi uh, kita panggil sebagai dalam uh, tukar tayar kereta je lah kan ha, tapi sama juga lah kalau kita nak buka kita punya orang kata apa uh, what we call uh, pipe yang rosak ke kita nak baiki pipe kan kadang-kadang ha, uh, -kadang, tengok eh, ada kalau kita nak buka benda tu susah ke okay? pipe yang susah jadi apa kita buat kita uh, kita yang tarik kita tarik dia jom kita jauhkan dia punya this of rotation supaya kita boleh senang nak putarkan kita nak nak pusingkan pipe ni alright nak cabut pipe ni okey banyak lagi lah ada dia punya application application dalam kehidupan jadi selain daripada tu kalau okey jadi dan selain daripada kita guna konsep kita apply dalam konsep uh, permukaan tayar tadi tu kita boleh juga apply dalam konsep apa kita panggil uh, what we call uh, dalam seesaw okay dalam kita main jongkang jongkit lah actually dalam jongkang jongkit tu ada dia punya what we call uh, application knowledge tentang uh, talk tersebut okey so kalau kita tengok sini talk is equal to uh, r cross f jadi kalau kita ada banyak a uh, uh, apa kata objek contohnya kalau kita tengok dekat sini, kita ada mass of, mass 1, mass 2, mass 3, mass 4. Jadi, kalau kita nak kira what is the top yang ada dekat bahagian sini, bahagian kiri ni, is equal to top yang dihasilkan oleh force 1, top yang dihasilkan oleh force 2, top yang dihasilkan oleh force 3, top yang dihasilkan oleh force 4, kita sumkan dia. Kita totalkan dia. Okay. Dapatlah. Total tau equal, uh, ni lah. Total tau ni. Okay. Jadi, top ni sama jugalah. Okay. Kalau kita tengok kat sini, kenapa dalam seesaw ni application of talk sebab kita nak bermain dia secara keseimbangan. Alright. Macam mana kita nak imbangkan dia. Okay. Kita buat kat. sebab talk ni dia berkata dengan rotation. Okay. Jadi kalau kita nak main uh, sebab tu kalau tengok seesaw ni dia punya radius adalah sama. Kiri dan kanan. Cuma perbezaan dia adalah berat. Kan okay. berat. Jadi sebab tu lah. Uh, kalau uh, orang sini berat lagi, sini lagi katakan ini bahagian ini bahagian satu dan ini bahagian dua satu lagi besar daripada bahagian dua jadi bahagian dua ni orang dekat bahagian dua ni akan naik ke atas jadi dan juga lah kalau kalau orang bahagian kedua ni lagi berat dia akan turun ke bawah yang ni akan naik ke atas okay? so this is the kata apa like uh, some uh, example of uh, talk lah yang kita apply dalam kita punya uh, what we call uh, kehidupan lah okay? now kita tengok some example lah if the talk uh, required loosening a nut that is holding a flat tire is placed on a car has a magnitude of 40.40 Nm, what a minimum force must be exerted by the mechanics at the end of the 30 lap wheelage. Ah, ha, ni ha, nama dia. Okay. Tadi sebut-sebut tools. Ah. Ha. Nanti Umi cakap dekat, ha, apa nama? Dekat kelas memandu tu, benda lah ni. Nama dia lap wrench. Okay. To accomplish the task. So, kita ada, dia dah bagi torque is equal to 40 Newton meter. Jadi, dia bagi apa lagi? dia dah bagi dekat sini uh, R R is equal to 30 cm kita tukar kepada meter 0.3 meter okay so we are going to determine what is the minimum force okay macam mana kita nak kira minimum force so using the tau is equal to R cross F is equal to R F sin theta alright so minimum force Minimum force must, Bila kita nak kata Kena apply minimum force Maknanya Force yang kita apply tu Mesti 90 degree Betul So katalah This is axis of rotation This is kita punya Apa nama kita panggil Kita punya R So this is our Force Force ni mesti 90 degree Supaya Bila kita bagi force to 90 degree That is a minimum force Yang kita akan apply Untuk tolak Kita punya Elaboration ni Untuk uh, Untuk loose kan Kita punya nut Jadi kita akan dapat Uh, kita nak kira apa Kita nak kira force. So 4 sama dengan Tau divide by R Sine theta Which is 40 nu, 40 divide by 0.3 Sine 90 Alright So cuba kira dapat apa Sine 90 is equal to 1 So 40 divide by By 0.3 dapat apa Cuba kira 133.33 Newton Alright So Simple macam ni saja Okay Alright Okay now Kita pergi kepada uh, Next question Okay uh, A solid Wheel Made out of Two thin discs of ready R1 equal to 40 cm And R2 equal to 60 cm So kita tulis R1 is 0.4 meter. R2 is equal to 0.6 meter. Kita tukar pada meter. His air unit are attached to each other. On the axle uh, uh, passing through the center of the wheel. Uh, force F1. Force F1. F1 is equal to 60 newton. And F2 is equal to 20 newton. I apply action in figure 1. Calculate the, torque, the net torque on the wheel. Macam mana kita nak kira net torque? net torque is equal to tau net tau net ni tau uh, uh, net torque ni kita nak kira uh, macam apa lah kita nak kira berapa resultant dia kalau kita tengok sini this is the punya kita punya situation eh kita ada kat figure 1 r1 this is r1 this is r2 kita ada dua jadi r1 dia tarik force ni tarik ke kanan kat bawah ni bermaksud di manakah pergerakan dia pergerakan dia akan jadi anti clockwise betul pergerakan dia akan jadi anti clockwise. Kalau kita, dan pergerakan dan kalau kita tengok sini, okey. Kalau kita tarik sini, R pergi ke force ni tadi, what is the angle between the R and F? Kita akan dapat kita akan dapat apa? Kita akan dapat a uh, what we call a uh, 90 degree. Jadi kita kira satu-satu dulu. So kita kira tau 1 satu dulu. Tau 1 is equal to R1 multiply by F1 which is R1 adalah sama dengan apa? R1 adalah 0.4 uh, multiply by okay, saya, saya kena tulis penuh dia tak faham okay. akan dapat R1 F1 sin theta which is R1 adalah 0.4 multiply by first one adalah 60 newton sin theta sin theta adalah sama dengan 90 okay. theta adalah 90 degree so dah buat apa? 6, 12, 18, 24. 24 Newton. Okay. Uh, betul tak? Lah 24 Newton. Okay. So, and Newton, Newton meter eh. Sebab unit dia Newton meter. Sebab R cross s R adalah meter. Force adalah Newton. So, dapat 24 Newton meter. Okay. So, kita tengok pula. Dari uh, F tu. Uh, untuk tau tu. Okay. Kalau tau tu pula. Kalau kita tengok di sini. Okey, saya ni. Tengok kepada objek yang kedua. Okey, yang kedua pula R2 dengan F2 kat sini. Okey. Jadi angle dia berapa? Kalau kita tengok sini angle dia adalah di sini eh. Angle dia dekat sini. Kita nak cari kita nak cari force yang ke sini. Betul tak? Kita nak cari force yang ke sini. Sebab force yang ke sini adalah sama dengan F2 cos theta. Betul tak? Kita nak cari force yang mana perpendicular dengan kita punya r2. Jadi dia akan jadi f2 cos theta. Jadi kita akan dapat tau2 p to r2 multiplied by f2 which is r2 f2 sin theta ataupun kita boleh panggil kat sini kalau kita nak tengok uh, kalau awak nak nak apa nama uh, kalau nak mudahnya saya nak kena check kat sini jap. Dia akan jadi uh, sini lah kalau nak baca faham uh, akan jadi sini 30 sini akan jadi ok cos 30 akan dapat sini sini adalah 60 degree Okay hmm, tak apalah sekejap setakat ni awak faham ke? awak sekejap saya nak bagi awak faham tu sebab saya takut awak keliru kenapa tiba-tiba saya pakai force ah, uh, saya pakai cos Okay sekejap ya Okay. Dekat sini, saya pakai uh, apa kita panggil? Dekat sini, sebab kita kan saya sebut tadi. R mesti perpendicular dengan force. Jadi kita nak kira kalau kita tengok sini, tau is equal to R cross F. Yang mana R F sin theta. Yang mana sin theta ni mesti apa kita panggil uh, perpendicular 90 degree. Okay, maknanya theta is equal to 90 degree dengan dengan R. Jadi kat sini lah. Kalau kita nak tengok what is the force yang perpendicular dengan R1 is equal to F2 cos theta. Boleh faham ni? Jadi kat sini, selain daripada saya pakai F2 sin theta, saya boleh pakai R2 F2 cos 30. Faham tak? Sebab apa? Cos 30 is equal to sin 60. Right? Which is sama juga kalau kita pakai kat sini. Okay. Alright, kita akan dapat R2 adalah 0.6 multiply by 20 cos 30. So dapat apa? Cuba kira. 6 12 1 2 12 cos 30 apa? Cuba kira ya. 3 9 Okey. Uh, Newton meter. Okay, setakat ni faham tak? Okay ke? Boleh ke kat sini? Faham, okay. Now, kita nak kira resultant. Okay, untuk kita kira resultant. So, kita nak kira tau net. Tau net is equal to tau 1 campur tau 2. Tapi boleh ke kita campur ke semuanya uh, terus? Okay, sekarang ni kita kena tengok. Untuk R1 tadi, kita tarik kat sini eh. Kalau kita tengok kat sini, kat R1, kita punya kita punya force ke kanan ni. Jadi bermaksud di manakah kita punya uh, arah tau? Uh, out of page ke into a page? Cuba awak cerita. Out of page atau into a page? So kita ada R kat sini. R cross ni R cross F. Jadi R dengan F. Kalau kita gunakan right hand rule tadi. R dengan F. Di manakah kita punya arah uh, what we call arah talk out of page ke into a page gunakan right hand rule awak cuba guna tangan dekat sini out of page okey jadi kat sini kita akan dapat out of page okey kat sini pula what about the kita punya uh, apa kata dekat R2. R2 pula dia akan jadi uh, clockwise betul. Jadi kalau clockwise, di manakah arah ini kita punya R, ini kita punya R, ini kita punya F. Di manakah arah Tok kita? Into a page ke out of page? Situ R, situ F. Out of page ke into a page? Cuba try, try. Into a page okey. Okay, into a page. Jadi, untuk menyenangkan awak, out of page, awak assign dia sebagai positif. Dan into a page, awak assign dia sebagai negatif. Boleh faham? Right? So, bila kita kira result ni, dia penting untuk kita tentukan arah. Okay, so out of page jadikan dia positif, into a page awak jadikan dia negatif. Jadi, di sini awak jadikan dia, bila kita kira result tau next, T1 is out of page. Kan jadi, 24 tol, campur dengan Kat sini tau tu adalah into a page Jadi negatif 10.39 So dapat apa? 13. Sekejap R jadi telunjuk F jadi hantu Okay 13.61 Okay ini Positif ke negatif kita dapat? Kita dapat positif kan? So bila positive means out of page. Bila out of page, kalau kita boleh tengok out of page, dia akan jadi pergerakan dia anti clockwise. Boleh faham? Okay. So ada masalah ke? Afiq okay Afiq? Sekejap, saya kena tukar balik tadi. Okay. Sini yang saya tunjuk tadi kan. Okay. Ini kita punya jari dari ibu jari kita this is top. This is kita punya R. R this is F force. Jadi kalau kita balik kepada soalan kita tadi, okey kat sini. Okey, tunjuk awak pula. Kat sini awak nampak ke? Alamak, tak nampak. Okey. Kita kena hilangkan background kejap. Okey, kat sini Okay. Stop padam sikit. Sekejap saya padam dulu. Sekejap ya. Sudah tak dipadam pula. Sekejap. Okay, okay, okay. So, kalau tengok sini. Wallahai, ada saja. yeah. Okay. Oh, kat jadi. So kalau kita tengok sini, sini kita punya Okay, kita punya uh, Sini Yang pertama eh R Dengan Sini So kita ada R ke sini Force ke sini Betul So kita akan dapat Kita punya apa Kita punya Yang ni okay, Betul tak So this is uh, R Sini force So mana ibu jari kita Is out of page Okay Kita akan dapat untuk yang pertama adalah out of page Sebab itulah kita tulis out of page ni Okay, out of page untuk force yang pertama Okay, untuk yang force yang kedua R kita di sini Okay, saya so tukar color R kita di sini Okay Force kita di sini Okay So, R Force ke situ Jadi, dia akan jadi macam ni Okay So, awak try Awak nampak je ni Nampak tak? Boleh follow This is R R ke atas Force ke kanan Kita akan dapat Into a Page Ibu jari kita dalam Page Into a page So sebab itulah Untuk top yang kedua Dapat into a Page Okay boleh faham? Ada soalan? Okay Alright Okay Itu dah selesai Okay now you Okay. Alright. So, kat situ. So, that's why lah kita dapat 13.6 maknanya out of page. Itu dia punya direction dia. Okay, clear eh? Ada soalan? Dekat ni. Okay. Sini tulis out of page yang kita tambah ni. Okay. Ha. Alright, so itu habis. Kita habis dia punya yang pertama. Kita masuk kepada Uh, yang kedua pula Okay uh, Berkaitan dengan equilibrium of a rigid body Ada soalan tak tadi? Sokat ni Sebab chapter 8 ni Antara chapter yang uh, Pening jugalah Awak kena apply Okay Now Tengok kepada Yang kedua Okay Tadi kan okay. Tadi kita dah baca Berkaitan torque is equal to R Dengar ke? Dengar. Okey. Inilah a uh, orang kata apa keadaan-keadaan uh, yang awak kena uh, hadapi pada semesta hadapan dan empat tahun kalau kena buat kerja, apa kena ambil subjek yang dekat empat tahun dah dekat UPM ni okey nah ya itulah masalah kelajuan internet kita sangat laju di UPM ni right okey tapi tak apa so uh, ini berkaitan dengan uh, chapter yang kedua eh okey eh, chapter yang kedua pula satu topik yang kedua so the motion of rigid body can be translational rotational or combination kita dah belajar berkaitan dengan translational kan yang dekat uh, chapter ke berapa yang chapter ke-6 eh okey kita sekarang kita masuk ke chapter 6 kan chapter 2 Okay, translational kita belajar translational uh, uh, dengan chapter 2 dan ke ataslah. Okay? Dan termasuk kepada rotational and combination. So, yang ni kita nak tengok berkaitan dengan uh, rotational dengan combination. So, a rigid body in equilibrium must not perform both translational and rotational motion. So, kalau kita katakan dan dia dalam keadaan equilibrium, dia tidak akan uh, uh, melakukan kedua-duanya translational and rotational motion. Dia akan melakukan salah satu sahaja. Right. Bila kita katakan objek dalam keadaan keseimbangan, dia punya acceleration is equal to zero, and no translational motion, which is v is also equal to zero, Ataupun pun uh, uniform is equal motion equal to constant. Sebab apa? Sebab bila dalam keadaan equilibrium, F is equal to ma is equal to zero. Yang mana bila F equal to zero, a mesti sama dengan zero, and to get a equal to zero, v must be zero or v is equal to constant. Okay. Ah so this is the two condition yang kita kena faham. So, first condition of equilibrium state that the net force ah uh, acting on an object is zero. So ini yang kita cerita pasal ah uh, apa nama equilibrium ah uh, for translational motion. Ah uh, uh, translational motion lah. Uh, condition of equilibrium ah uh, bodies dalam keadaan translational motion. So, sama juga dalam case ah uh, Rotational motion. Okay. Dalam case rotational. Angular acceleration. Mesti equal to. Zero. Sebab apa? Sebab. Sama jugaklah Force. Is equal to. Ada kaitan dengan acceleration kan. Jadi. Uh, dia punya. Uh, acceleration must be zero. Bila acceleration dia zero. Bermaksud. Omega dia is equal to zero. Ataupun. Dia punya omega is equal to constant. Sebab apa? Sebab alpha. Is equal to. D omega. divided by D. T. Betul Maknanya the change of Omega So The change of rotational uh, Apa Omega Sama ada omega is equal to zero Ataupun omega is equal to Constant Jadi Dia ada kaitan dengan Torque Jadi dalam case uh, Rotational motion Dia katakan bahawa uh, Net torque acting on an object Is zero Bermaksud Bila objek tu dalam keadaan Keseimbangan Dia punya net torque Is equal to Zero Sebab apa Macam contoh tadi lah Satu objek dia berputar ke anti clockwise okey satu objek berputar secara clockwise jadi kita kena pastikan net torque torque net is equal to zero. supaya objek yang berputar ni uh, objek yang berputar clockwise dengan anti clockwise ni dia menahan dia tahan maknanya apa kita sebut supaya satu uh, objek tu tak berputar okey the fix dia dia berhenti bergerak boleh faham tak maknanya contohnya awak ada merry go round awak naik dekat merry go round okey merry go round tu okey awak duduklah dia berputar secara anti clockwise jadi untuk berhentikan uh, apa nama merry go round tu macam mana awak apply force betul awak apply force and melawan arah gerakan merry go round tu supaya net torque is equal to zero bila net torque is equal to zero bermaksud dia punya keadaan dalam keadaan keseimbangan sama lah juga tadi kita tengok macam kita belajar dalam dalam sisor tadi tu. Okey sisor tadi. So jadi untuk okey saya tukar keadaan macam ni sisor. Untuk memastikan uh, sisor ni berada dalam keseimbangan, okey. Kita kena pastikan this is R, this is R. Kita let's say R ni sama. Okey, R ni kedua-dua ni sama. So this is weight satu, this is weight dua. Kita kena pastikan torque untuk satu dengan torque untuk dua adalah sama. Maknanya bila dia torque ke bawah, kalau kita tengok ni R cross F. R cross F bermaksud kalau kita tengok dia punya talk ke mana? Into a page ke out of page? So kita akan dapat talk akan dapat out of page. Sini out of page. Talk dia out of page. Sini akan jadi talk dia into a page. Bermaksud kita akan dapat kalau lah talk dia sama kita akan dapat dia dalam keadaan keseimbangan. Sebab tu kalau lah awak berjisim yang sama, mes yang sama duduk dekat sisor dia punya keadaan siso ni akan jadi se seimbang. Betul? Boleh faham eh? Clear? Ada soalan? Ha. Okey ke ni? Faham ke? Alright. Kau ni really senyap je ni. Clear ke tak clear ni? Clear. Okey okey. Ha, ah, ada yang respond Wisau pula lah awak tak dengar tak faham. Saya risau je sebab benda ni agak apa nama? Dia bukanlah pening, bukan susah. Dia nak kena faham konsep. Okey. faham konsep okeylah. Okey. Awak pernah tengok ke ada satu video pasal a kereta je eh saya cari. Ada tak? Ha, ya eh. Try tengok jap. Saya cari. ah uh, set mana dekat-dekat kadang bila nak cari tak jumpa ah uh, okey saya nak tunjuk kat awak mana okey share ah uh, itu kau boleh tengok video ni nampak ke nampak ah ini Okey, dia duduk tengah-tengah. sekarang ni dia duduk tengah-tengah. Nampak? -tengah. Sebab apa? Sebab dia nak tipu. Tengok. Oh, caya dia ni. Dia dia. Dia Oh jatuh. Oh. Tapi tapi dia sebab dia tak dia ]uy. tengah tak seimbang. Lepas tu dia tak cair. Dia Bila dia ada bila di seberang, apa

Okay. apa dia maksud dia kira -kira, dia masuk dia kira -kira, dia dengan dia dengan satu sama dan, dan post dia dia punya weight adalah sama sebab itu dia boleh kimbangkan kedua nampak Ha. So itulah dia. Okey boleh faham ah? Nampak dia punya application tu? Oh? Nampak. Oh, Mana banyak komen ni oi. Oh, siapa si Rayau ni? Ah, umi. Baru dapat lesen ni Umi. Kena cuba ni. Kak Cik tengah sana kat video ni orang gelak-gelak lah. Ha, itulah. Kan? Ha, alright. So, itu antara kita pakai uh, nak explain apa? Oh. Explain tak apa. Yalah explain dia macam ni juga. Macam saya cerita tadi lah pasal kita punya seesaw ni tadi. Alright. So kalau kita kalau kita kalau kita tengok tadi, okey. Ni ada kereta satu, ni kereta ke dua. Okey, ni kereta satu, ni kereta ke dua. Jadi jarak di antara kereta satu dan kereta ke dua tadi tu, kalau kita tengok tadi sebenarnya dia berada pada jarak yang radius yang sama. Okey, radius yang sama. Jadi weight satu dan weight kedua. Okay. Actually, dia orang cuba dapatkan kenderaan tu supaya weight dia adalah kedua-duanya sama. Bila weight dia kedua-dua sama, apa yang berlaku untuk kat sini, weight satu dah ada, top. Top satu sama dengan R cross F. Yang mana force sekarang ni adalah jadi W1. Which is R W sin theta. Kalau kita kira berapa top untuk objek pertama ni, into a page ke out of page? Cuba guna right hand rule awak. So, awak akan dapat R, awak akan dapat ke bawah. Jadi, awak akan dapat Out of page Betul Yang ni pula Tau tu Is equal to R W2 Sine Theta So kita akan dapat Into a Page Bila into a page Maknanya Satu top Keluar Satu top ke dalam Jadi Bila Keluar Katakan T1 Is equal to T2 Macam kita kata Untuk out of page Kita bagi dia sebagai positive value Untuk into a page Kita perjadikan negative value Katalah Out of page dapatlah Seribu Yang ni pula Tau tu sama dengan seribu So Which is Tau net Is equal to Seribu Tolak seribu So akan dapat apa Tau net Tau net akan jadi zero Bila tau net keadaan, Dalam keadaan zero Dia dalam keadaan keseimbangan. Boleh faham tak Itulah dia punya Orang kata apa uh, Example dia Okay Faham ke Mana tadi Siapa ni tadi Ada faham ke Okay Dapat konsep dia Itu so, konsep lah Right Okay. Now kita tengok kepada uh, okay. Ini dia punya ini cara ini dalam penyelesaian masalah lah. Kita nak selesaikan dia punya problem eh. So force on the rigid body ah uh, the type of, uh, of force acting on the uh, rigid body. Yang ni yang ni dia punya apa nama? Oh okay. Uh, kita baca, cuba kita baca. Saya ni tak nak baca tu yang tak faham ni. Okay. So the force on the rigid body is similar to the force that act on an object. So the only difference is that the force may not act on the center of mass of the body. So type of force act on the rigid body boleh jadi gravitational force, dia boleh jadi reaction force, dia boleh jadi frictional force and also tension or string rope. Ini macam yang kita belajar sebelum lah. Ada beberapa jenis force yang acting on the object lah. Okay. So kalau kita tengok sini, example dalam seesaw eh. Seesaw, Contoh kita tengok kat sini Kenapa Yang ini Walaupun dia duduk Lebih dekat dengan Center of rotation Dia dapat imbangkan Dia dapat imbangkan Apa kita panggil Dapat imbangkan sektor ni Sebab Mungkin berat orang ni Katalah berat orang ni adalah Kita katakan 50 kilogram Okay Jarak dia adalah 0.2 meter Okay 0.2 meter. Uh, Maknanya 20 cm lah kan. 20 cm macam dekat sangat. Okay, kita katalah 0.5 lah. 0.5 meter. Jadi, kita dia akan dapat sini top is equal to uh, 25. Betul? 25 kan. Okay. Kalau kat sini pula, sepatutnya top dia pun alasan juga dengan 25. Mungkin dekat sini, dia punya R lagi besar daripada 0.5 meter. Walaupun berat dia Berat dia adalah lebih kecil daripada 50 kilogram tu. Sebab R campur W ni is also equal to 25. Uh, 25, Which is sama dengan top. Yang mana dia mampu mengimbangkan seesaw si ni tadi. Okay. Boleh faham eh? Clear eh kat sini? So balik daripada keadaan sini. Apa yang kita nampak ada beberapa uh, jenis uh, force yang acting on this object. On this uh, situation lah. Kalau kita pecahkan kita lihat kat sini. Kita ada weight. Weight untuk objek satu, weight untuk objek kedua. Which is uh, berat orang ni lah tadi. Kemudian kita ada R1 dan R2. Which is R adalah distance from the uh, axis of rotation dengan kita punya objek. And disebabkan objek ini papan ni bersentuh dengan dengan axis of rotation, dia akan ada normal force yang acting uh, perpendicular dengan dia punya uh, apa nama, surface. Alright. So ini untuk free body diagram of uh, of object lah uh, of uh, of, uh, of uh, situation dalam seesaw. Now kita tengok kepada man standing on the suspended bar. Okay, yang ni uh, orang-orang engineer, orang-orang nak bina apa nak uh, architecture. Okay. Arkitek, dia orang nak bina apa nama? No? Uh, bukan arkitek saja. Uh, bolehlah kita kata arkitek dan engineer kan. Dia nak bina kabel, nak bina jambatan. Nak bina jambatan yang mana dia hanya ada tali saja kan. Dia nak ikat tali. Jadi untuk dia nak bina jambatan tu supaya jambatan tu uh, stabil, strong. Okay? So dia kena calculate. Inilah perkara yang paling penting. Inilah knowledge yang fundamental yang paling penting awak kena tahu untuk awak bina satu jambatan lah kan. So yang mana contohnya jambatan tu dia lekatkan dekat satu dinding eh. Dekat satu uh, kita katakan dekat satu tembok. Alright. Dan yang mana hujung jambatan ni kita ikatkan dengan tali. Jadi dekat sini kita akan ada tension. Tension by a string. Okay. Yang mana kita tahu angle sini ada angle dan kita tengok eh bar ni dia ada berat. Sebab ni ada ini adalah bar. Jadi bar ni ada berat. Berat bar ni mana dia berada pada kedudukan center. Maknanya dekat dia pada Kedudukan tengah-tengah. Kalau kita tengok sini free body diagram dia berada di tengah-tengah. Tengah-tengah objek ni. Kemudian worker ni berjalan dekat sebelah sini. Okay, dekat bahagian sini. So dia ada berat of worker ni. So W1 W2. So mass of worker ni. Kita tengok seimbang ke tak seimbang dan dia ada normal force. Normal force ni dia ber, uh, dia bertindak kat mana? Kalau kita tengok sini kenapa dia sengit? Sebab satu kita kata objek ni, okey, objek ni dia uh, dia lekat dengan surface. Sepatutnya dari ke sini. Satu dan satu lagi uh, bar ni dia lekat dengan dinding. So dia akan ada ke atas. So this is R, this is R. So that's why resultant dia ke kanan. So dapatlah resultant dia sengit macam ni. Clear? Faham ke? Okey ke ni? Alright. Ke korang? Okay. Alright. Now, kita pergi kepada seterusnya. Ha. Korang kan suka main bowling. Okay. Ha. So, antara uh, konsep top yang digunakan juga dalam bowling lah. Okay. Dalam main bowling. Sebab tu, fizik ni bukan sahaja kita lihat dari segi uh, pembinaan bangunan, bina-bina uh, uh, kata apa nak bina jambatan okay, nak bina uh, jalan raya okay, nak bina rumah dia juga digunakan di dalam kita panggil sebagai dalam medical okay. contoh ada yang nak ambil medik okay. awak awak kalau nak jadi nak pergi jauh apply konsep fizik sini di dalam medik medical awak maknanya dalam sains perubatan yang awak belajar nanti maknanya dia ada kaitan dengan apa kalau kita tengok dekat siku kita kan siku kita ni kan yang bergerak kan Yang dia dia jadi Axis of rotation Sebab dia lah tempat untuk kita uh, Gerakkan kita punya uh, Lengan Tangan Betul Dengan tangan naik dan turun Jadi Contohnya kita memegang satu Objek Iaitu bola bowling Okay Bola bowling kat sini Jadi kalau kita pecahkan kepada Free body diagram Kalau kita lihat Kita akan ada Objek This is the object kan Bowling Bola bowling Dia akan ada Mass dia Dekat sini hujung Dan kita tengok kat sini Dia akan ada cuba awak tak awak pegang objek yang berat awak rasa force tu kat mana awak akan rasa force awak dekat bicep kan sebab itu kita tengok kat sini force yang exerted adalah dekat sini force ke atas ni sebab apa sebab bicep awak ni yang menahan yang menahan tangan awak untuk tidak jatuh untuk lengan untuk awak boleh tahan bola bola ni dalam keadaan keseimbangan betul so ada force kat sini and there's ada uh, kita panggil sebagai uh, uh, normal force normal force dekat bahagian axis of rotation Alright, kat sini yang mana direction dia ke bawah. So this is the example of the free body diagram for a man holding a bowling ball. Alright. Clear eh? So example-example lah. Now, kita go to uh, Some uh, example lah. Maknanya ah uh, problem solving eh. Problem ah uh, uh, problem yang related dengan uh, uh, apa kita panggil concept equilibrium of a rigid body. So yang yeah, ni Uh, tak apalah nanti kita kita masa kita buat exercise nanti kita boleh nampak mana apa yang kita nak kena fly. Now. Kita tengok kepada example 8.3, a 20 kg uh, full light in a park is supported at the end of the horizontal beam of negligible mass that is hinged to a pole as shown in figure 2. A cable at an angle of 30 degree with the beam helps to support the light. Find the tension in the cable and the horizontal and vertical force exerted on the beam by the pole. Okay. Kalau awak pergi dekat apa nama dekat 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 taman-taman kat park kan. Kadang-kadang awak jumpa kan keadaan macam mana yang mana lampu ni dia tergantung dekat tepi jalan yang mana ada tali. Okay. ha. Jadi kita cable dia, dia bukan tali, dia dia ikat dengan cable. Jadi bila orang nak buat a uh, uh, tiang lampu pun dia kena tahu berapa banyak berapa uh, tension, berapa tebal tali tu supaya tali tu, kabel tu boleh uh, boleh hold boleh hold dia punya uh, lampu tu supaya lampu tu tak jatuh kan, dia pasti diorang kira lah probability kalau ditiup angin kalau katalah hujan, okay, hujan turun adakah dengan kekuatan hujan force yang dia apply oleh oleh apa oleh, oleh hujan tersebut boleh menjatuhkan lampu tersebut kan ha, jadi inilah konsep-konsep fizik yang kita kena consider before kita uh, orang kata apa uh, apply dalam uh, dalam membina sesuatu uh, orang kata apa uh, contoh kat sini nak bina satu tiang lampu kan ha jadi uh, that's why lah fizik ni pada saya kita pakai dalam macam-macam perkara kan contoh dalam saya tengok pun dalam apa a uh, of physics video yang orang buat tu a uh, Especially in sports science eh, Dalam sports science Kan awak tunjuk uh, Ada banyak cerita Pasal angular momentum Macam mana uh, Pasal gimnas And also pasal uh, Orang yang terjun kan? Pandalela Renong uh, Kita ambil contoh Sebagai Pandalela Renong kan Dia terjun Jadi dia Apply a concept of physics Sebenarnya uh, Kalau kita nak tahu Awak nak tahu uh, Sports science adalah Satu subjek yang oh, Bukanlah subjek Sports science ni Kalau awak betul-betul buat Awak boleh jadi kaya Okey sebab apa sebab kita study macam mana untuk atlet tu untuk menang dalam satu-satu game. Dia bukan setakat stamina. Okay? Dia also melibatkan konsep. Maknanya kalau kita faham konsep contoh uh, dari kada, kalau kita tengok daripada segi konsep uh, pasal penerjun tu kan. Konsep of angular momentum yang mana kita akan belajar sekejap lagi dalam chapter ni juga. Okay? Ha. Mana bila kita belajar konsep of angular momentum, bila penerjun tu turun jatuh dekat dalam air, jadi air tu tak terpercik dengan banyak. Jadi bila tak terpercik dengan banyak, bermakna dia punya apa kita panggil? Dia punya uh, markah akan jadi tinggi. Sama juga dengan kalau dia kata terjun berirama kan. Terjun berirama, kalau kita tengok saiz badan kedua-dua atlet tu hampir sama. Sebab apa? Sebab dia nak kekalkan mass kan dia nak kekalkan mass jadi bila bila dia uh, buat bentuk yang sama, dia orang follow dia punya trend yang sama, jadi angular momentum dia sama. Jadi bila dia terjun dapat serentak kan lompat force yang sama. Jadi kat sini kita nak kata konsep fizik itu dalam sport science ni kalau betul-betul study kaya. Kalau kita tengok kat luar negara, orang kejar nak buat sport science ni, okay? Tapi tapi sayang. Ha, ini bila cerita ni sayang. Saya tak faham apa yang berlaku di, di Malaysia lah kan. Okay, ha. Kita tak nampak benda tu. Okay. Uh, kat Malaysia ni. Kita tak. Jel, uh, perkara benda macam tu. Macam jadi benda yang. Uh, orang. Orang tak minat. Okay. Macam kalau kita offer sports science. Orang tak minat. Tapi. Kalau kita lihat betul-betul. Sports science ni benda yang sangat-sangat. Uh, baguslah. Kan. Uh, kalau awak boleh. Mendalami. Konsep sports science ni. Okay. Banyak yang awak boleh pergi. Jauh awak boleh pergi. Awak boleh. Train atlet. Kita boleh tengok. Macam mana. Kita. Bukan setakat daripada situ. Kita boleh. Uh, orang kata apa. Haa. Uh, studi macam mana nak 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 kuruskan badan boleh kan ha daripada situ kemudian a uh, kita banyaklah selain daripada dietetik kan subjek dietetik kadang dia segi senaman Maknanya fisiologi sebab food uh, sebab a uh, sport science ni dia meluas dia ada berkaitan dengan fisio okey dia ada kaitan dengan uh, a banyak benda sebab saya pun ada kawan juga yang buat sport science dia, dia, dia persyarah sports science lah Tapi saya tengok Dia banyak kaji lah Dia banyak kaji Dari segi uh, Fisiologi lah Maknanya uh, Macam mana dia nak Bantu Satu uh, orang tu Daripada uh, Bila dah sakit kan? Contoh accident okay, Dia nak kembali Kepada keadaan asal So ada kaitan dengan Fizik okay? Macam mana kita nak Tak ya akan lah Kadang-kadang lah, bila orang tu Macam kena uh, Lumpuh seketika kan Maknanya tangan Bila accident Tangan tak boleh bergerak So dia exercise dia nak kena fisio. Jadi kita tak boleh nak apply force tu terlalu terlalu berat supaya tangan tu boleh bergerak dengan laju kan? So ada dia punya kiraan-kiraan dia. Maknanya berapa banyak force yang kita apply pada keadaan sekarang. Jadi kalau dia nak angkat berat berapa angle dia kena pergi. Ha, jadi kat sini lah uh, kalau kita betul-betul mendalami fizik tu, okay banyak benda yang boleh pergi. Tetapi uh, jangan uh, kita nak tengok. Uh, orang-orang kita minat kepada uh, fizik sini lah okay. Jadi itulah pada saya kalau awak ada peluang kan Banyak kaji lah, uh, continue lah dalam fizik ni Dan apply dalam apa bidang yang awak buat Contohnya, kalau awak jadi seorang doktor, medical doktor ataupun veterina okay. Apply a concept of fizik, maknanya try to do something uh, kata apa uh, ambil berkaitan dengan fizik, apply dalam awak punya uh, subjek. Contohnya mungkin awak boleh buat master dalam dalam medical yang mana awak boleh jadi seorang yang pakar okay? pakar dalam dalam salah satu bidang lah okay? ha, jadi mana kita apply konsep fizik tu sebab bila saya lihat kebanyakan medical-medical doktor ni bila diorang dah habis belajar tu diorang fikir dah nak pergi HO dah nak pergi housemanship dah habis housemanship dah dapat kerja dah macam tu dah fikir fikir apa? fikir nak on call je ha. tak on call masuk masuk hospital tak masuk hospital on call ha. So kalau boleh pergi lagi deeper. Maknanya jauh lagi. Jauh lagi. Supaya kita ni. Uh, kalau boleh kita cari lagi. Kita cari lagi ilmu tu. Kita gali lagi knowledge. Supaya. Bukan untuk diri kita. Tapi kita ambil ilmu tu. Knowledge yang kita ada. Kita kita bantu orang. Kita bantu orang lain. Kan. Kita bantu lagi orang. Jadi. Uh, bila kita dah dapat knowledge tu. Contoh. Jadi orang. orang doktor, seorang doktor. Yang baik. Jadi awak belajar berkaitan dengan. Uh, awak apply konsep fizik. Jadi awak boleh. Uh, study. Alat yang boleh digunakan Untuk Kita merawat pesakit Ha, Kan ha, Jadi Dari situ awak boleh Bantu lagi orang Untuk memudahkan Haa uh, apa, apa, Orang tu sehat Kan ha, Untuk bantu orang tu Jadi baik Kan ha, Jadi Banyak benda lah Kita boleh uh, Apply dengan knowledge ha, Tapi eh, Jauh sangat Kita bincang Okay So ha, setakat itu je lah Eh ada ke tak ada ni Orang ni Tiba saya cakap Seorang-seorang ha, Okay Okay kita sambung balik soalan kita. So kita nak cari tension of the cable. Okay. Tahu betul cerita pasal tension of cable. Eh jap, by the way saya nak kena tanya, tanya Ada tak korang yang uh, kelas ni ada siapa-siapa yang depression ke, tekanan ke. Saya risau tau sebab saya dah jumpa dua orang yang depression ni. Dalam kawan-kawan saya lah. Saya risau pula kalau korang-korang ni. Korang-korang semua okey ke? Ada yang masalah-masalah tekanan ke? Okay. Kalau, kalau, ah, ha? Dah, saya kena tahu je sebab bukan uh, broken broken tu nanti kita sama-sama bincang lah kita kena buat WhatsApp group tu. Dan, dan. Ha. Uh, yeah. <laughs> okay alhamdulillah okay tak apa uh, okay uh, nak study face to face insyaallah boleh kita buat Semesta uh, semester hadapan lah insyaallah kerana dah okay dah okay? Sebab saya risaulah bila kalau ada masalah, ya, ada depression ke apa ke, maklum lah Uh, supaya apa nama supaya kita boleh bantulah okey ah uh, apa kita panggil ah uh, kadang, kadang kalau ada masalah pergi jumpa pakar maknanya pergi klinik jumpa doktor supaya, supaya saya risau ke okay, depression ni dia boleh jadi macam-macam ah -macam. uh, ah uh, orang kata apa boleh jadi saya risau kalau ada orang yang orang depression dia boleh sampai uh, Kerat jari okey uh, kita tak mau sampai ke tahap situlah so apapun -apa pun kalau orang kita ni orang yang agama Islam ni okey uh, pastikanlah baliklah kepada kita punya kita apa uh, orang kata apa jalanlah kan ha uh, apa apapun pun kalau kita jaga kita punya sembahyang kan kita ada iman kita okey uh, insyaallah lah okey tak ada apalah tu insyaallah okey so kalau ada apa-apa masalah ke awak bagitahulah okey uh, yang ada masalah pastu belajar ke okey ha, kalau ada masalah depression ke uh. eh apa ah, pasal ni apa yang berlaku apa yang berlaku apa yang berlaku apa yang berlaku ni Okay macam mana boleh tahu rumit bila masuk pula dah ada dah dah, dah, dah masuk college <laughs> ha. sudah apa yang berlaku apa yang berlaku ni apa yang berlaku ha macam mana nak check kalau ni apa yang berlaku? Rumit. Macam nak tahu rumit? Oh, dat macam mana rumit? Ah, uh, oh, dekat dalam dalam SMP dia tulis ke bilik bilik berapa bilik berapa? Oh, ya ke? Okey okey okey. Kalau ada masalah nanti korang ni nilah. Korang orang bincanglah elok-elok kalau boleh. Uh, jangan ada apa-apa apa masalah uh, orang kata apa uh, kita bermasa-masa muka tak maulah right so memang kita tahu uh, tempoh 2 tahun yang kebelakangan ni adalah satu tempoh yang sangat sukar kepada kita kan nah, jadi um, cubalah uh, uh, trick sebenarnya ada trick kita tu tapi kita tak uh, tapi dia punya orang kata apa Uh, trick kita ni dia dia tak dia, dia ada kat setempat setem tempat kat tempat-tempat tertentu tau dia terkumpul dia tidak ada dia, dia, tak distribute ha. so itulah kita kena kata apa Uh, macam kalau siapa duduk KL ni boleh lah jumpa sekretari dekat PPUM tu tingkat 5 uh, selalunya saya kalau kat kat UM tu orang selalu sebut kalau ada masalah pergi PPUM tingkat 5 uh, bila dah saw, saya faham bila tingkat 5 tu saya tahu lah tempat-tempat siapa kan uh, so okay. jadi uh, Selalunya dia orang ni tak selalunya dia akan kalau jumpa sekretari ni dia akan dia biasanya dia akan tanya soalan. Dia suka tanya kita soalan macam-macam. Tapi bila daripada soalan-soalan dia tanya tu, dia boleh detect kita sama ada kita, uh, kita depression dah berapa lama, okey? Sama ada dah berapa tahun, berapa tahun, berapa tahun. So, macam baru ni saya sembang kawan saya, uh, budak ni dia, dia sebutkan saya dia ada depression. Saya kata ah uh, pasal dia kata dia, dia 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 tangguhkan pengajian dia sebab apa? sebab dia depres dia mungkin sebab online lah bila dia bila dia jumpa psikiatrik dan psikiatrik itu ditemin uh, dia dah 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 alami benda tu selama lima tahun ha. Uh, maknanya dah itu memang kerja dia kan so dia adalah dia punya kata apa uh, Kaedah-kaedah dia contohnya dah ada soalan-soalan yang dia tanya kan Selalunya psikiatrik ni dah, dia suka tanya soalan yang sama Bila dia tanya soalan yang sama dia nak tengok kita punya konstit, Konsistensi, konsistensi jawapan kita. Jadi bila kita punya konsistensi jawapan kita tu katakan tak uh, tak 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 konsisten, so there must be some problem yang kita. Uh, jadi maknanya satu eh, lah itu itu yang antara, antara yang saya tahu pulalah, right? Jadi kalau ada problem-problem ni cuba satu uh, keluar, maknanya berehat seketika, okey, berehat seketika, pergi berjalan-jalan, Okay Uh, naik motor kalau saya saya suka naik motor pusing-pusing kan uh, uh, ambil apa kalau saya selain daripada saya naik motor saya suka saya suka tengok-tengok saya suka cuci mata uh, itu itu kebiasaan saya lah saya suka pergi mall kan uh, tu uh, apa nama pergi, pergi pantai cuci ah uh, cuci mata kan cuci mata tu bukanlah tengok tengok orang kadang-kadang kita tengok barang-barang tengok-tengok barang Itu eh? -tengok, -tengok barang, je lah kurang ni cuci mata lain eh oh okey uh, tapi kalau dah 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 lalu tu nak buat macam mana kan janganlah kita kelip kita tengok jelas sekali kan ha, tengok sekali je lah jangan kelip right ha. jadi so ah, ha. jadi apa kata apa kalau boleh cuba cuba tenangkan fikiran kan ha. rehat seketika kalau ada masalah apa-apa boleh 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 kontak saya lah okey ha, tak ada apa-apa insyaallah apa yang saya boleh bantu saya bantulah tapi ah, ha, untuk sekarang ni tak apa kita habiskan sikit lagi sikit lagi tu untuk semester ni habis semester ni semester depan kita kita masuk secara fizikal lah okay. semasa depan walaupun saya dah tak mengajar awak kan saya mengajar kuliah lain confirm saya mengajar kuliah lain jadi uh, kita kita kumpul kita kita apa nama uh, kita pergi kita buat makan-makan uh, ini bukan mazhab saya okey Okay uh, okey oh uh, bahaya ni mazhab saya ni nanti ramai yang ikut habis saya jadi macam ayah pin right uh, so jadi semester depan uh, semua dah ada dekat sini kita buat makan-makan ke kan ha, dekat sini ada buka expo kita boleh uh, tengok apa bagi ikan-ikan makan uh, right awak boleh bagi ikan makan dekat sini kot kan? ha. Uh, okay. so, apa -apa, tapi, apa-apa pun kalau ada masalah ha, uh, ni doktor belanja kita share-share lah kan uh, saya kan saya nak belanja coki-coki uh, kita bagi ikan makan ikan makan tu kita beli roti je boleh right uh, so kalau ada masalah-masalah ni cubalah uh, satu cuba-cuba dulu Uh, kalau ada apa-apa cuba kongsi dengan saya boleh saya saya cubalah usaha walaupun saya bukan seorang pakar psikiatrik tetapi saya usahalah untuk uh, membantu mana yang boleh okey uh, kalau kat sini PPM, kat sini uh, hospital pengajar UPM saya tak pastilah ada tak benda macam tu ah uh, banyak pakar pakar tu rasanya kat sini kita ada bahagian counselling kita ada bahagian counselling kat UPM mungkinlah boleh contact counselling tapi apa-apa pun Sikit lagi Kita habiskan Kita punya Separuh semester lagi Lepas habis Separuh semester ni Masuk semester depan Kedahuan fizikal Okay Masa itulah InsyaAllah mungkinlah kita dah Tak perlu pakai mask Kan ha, Jadi uh, Kita boleh uh, Pergi IOI Main bowling Kita apply Konsep talk Dalam Beramai-ramai Dekat bowling Kan Mungkin macam tu ha, Kita tengok lah, Macam mana MRT baru buka Mungkin lah Saya pun tak pasti MRT baru buka ke tak kalau MRT dah buka, kita boleh pergi mana? Saya pun tak tahu. Right now. Oh, dah terbiasa pakai mask, okey. Dah terbiasa pakai mask, teruskanlah. Right? Ha. Tapi, walaupun pakai mask, boleh juga make up-make up. Jadi, so, kalau orang perempuan suka make up-make up, make up lah korang nak make up macam mana pun kan. Tapi kalau orang lelaki ni, memang kita orang ni natural beauty. Tak gitu, Zaidan. Kan? Kita memang dah natural beauty. Kita orang tak, tak, tak make up pun memang dah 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 macam uh, siapa nama pelakon Korea tu? Yang kau sebut tu? King apa Kong, King Kong dah. Apa nama dia? Bukan Sajat. Hai, Sajat buat apa? Oh Sajat ni, eh Sajat dah bertukar nama. Tak mau tak mau lah Sajat kan. <laughs> nah, Wee ha. nah, we how we haju nah King Kong ah. Okey. <laughs> King Kong pun boleh lah. Alright. Okay. So kita kita teruskanlah kita punya Uh, no. ah, nampak? Itu sebenarnya berkat air wuduk tu. kan okay. orang lelaki ni sebabkan uh, berkat air wuduk ni uh, insyaAllah lah wajah-wajah uh, kami ni berseri-seri. Uh, kan? Okay. Itulah kita orang punya rahsia-rahsia. Okay. Alright, kita sambunglah. Kita punya perbincangan. Allah, hilang dah. Sekejap. Hilang pula. Okay. Mana benda ni? Allah, sekejap ya. Banyak sangat cakap hilang pula benda lah ni. Okay, share balik Okay, alright So, macam itulah So, kalau ada apa-apa masalah Oh, maklum lah ya Saya risau sebenarnya Bila Kadang-kadang Bila kita buat apa Ada program Baru ni kita buat Satu asper prihatin Okay Aa, Kita lihat ada keluarga-keluarga Yang memerlukan bantuan Jadi Kalau lah Di kalangan keluarga Dalam, dalam, dalam kuliah ni Ada yang perlukan bantuan Tolong maklum Kepada saya Supaya saya boleh salurkan kepada uh, pusat asasi kita boleh bantu mana yang yang boleh lah maknanya ya lagi kadang mereka-mereka yang perlukan bantuan kewangan, makanan kan jadi maklumkan kepada saya saya boleh salurkan kepada asasi lah sebab UPM kita ada wazan wazan ni yang boleh bantu untuk buat uh, bantu apa nama kita panggil uh, Keuangan lah right macam baru ni kita ada buat uh, unit fizik ada buat eh aspe lah maknanya kita kongsikan kotak rezeki dengan mereka-mereka yang keluarga-keluarga yang memerlukan dekat Lembah kelang ni. Jadi kita tengok kan ada yang datang dengan keadaan yang apa kereta, apa kereta dengan cermin yang tak ada kan. jadi kalau kita tengok pun memang kita tengok ada banyak keluarga, -keluarga yang terkesan kan di sini. Jadi mana rezeki yang kita boleh kongsikan kita kongsikan sama-sama. Jadi dalam sini pun tak terkecualilah kita pun kena lihat juga Uh, dalam asasi. Jadi kalau ada di kalangan kalangan awak yang memerlukan bantuan, maklumkan kepada saya, okey. Supaya saya boleh salurkan. Right. Uh, supaya kita cuba jalan, cari jalan, mana yang terbaik untuk kita bantu, kan? Kalau kita dalam kuliah kita ni kita, macam saya sebutlah, dulu jadikan kuliah kita ni macam macam saudara, kan? Jadi kalau ada keluarga kita ada di kalangan ahli-ahli kuliah ni yang memerlukan bantuan, sama-sama kita bantu, kan? kan? Tak dapat bantuan daripada segi kewangan kita bantu dari segi uh, Tenaga kan Tenaga tak dapat daripada tenaga Kita bantu dari segi uh, Ilmu Right Jadi banyak kan uh, Bantuan tu boleh dalam pelbagai Tapi apa yang, Apa Apa yang Kita make intention adalah Niat kita tu Niat kita lah untuk membantu Membantu um, Semua orang Kan ha, InsyaAllah lah Right Sebab Dalam kadang-kadang genting ni Sebab sekarang ni baru dah okey Maknanya Ekonomi kita baru nak start naik balik kan ha, So Dia nak naik pun dah akan ambil masa Okay ha, Dia bukan ah uh, hari ni boleh open border terus besok ekonomi Malaysia tronic tak dia akan dia naik dia naik satu-satu kan dia naik sikit-sikit nak kurus pun bukan boleh terus kurus kan nak kurus pun kena ambil masa betul tak uh, ha so apa kata ah uh, orang kata apa ah uh, uh, kalau ada apa-apa masalah maklumkan alright okey so now kita pergi kepada soalan ni So first of all Kalau dalam case scheme macam ni Kita kena buat First kali kita tengok Pada situasi ni Kita tengok gambar ni Bila kita tengok gambar ni Apa yang kita kena buat Kita lukis free body diagram Kalau kita lukis free body diagram Dia akan jadi macam ni Alamak Saya kena padam sikit Sebab nanti saya nak buat Jawapan dia Okay Okay free body diagram Dapat sini Okay Sini ada apa Ini adalah axis of rotation Sini adalah axis of rotation Saya tuliskan pangkas ni eh Kemudian Sini ada Weight Weight satu weight two Weight of Mass of Dia punya Uh, lampun lah Okay Kemudian kita akan ada apa Kita ada T Tension kat sini kita ada Tension kat sini Angle dia berapa Sini adalah 30 30 degree Then Kita ada apa Dia kata Negligible mass Okay uh, Maknanya Kita anggap Dia punya Batang road ni negli uh, Kosong Mass dia kosong Dia tidak ada jisim Kalau tak Kita kena consider Dia punya mass Untuk batang ni Tapi Dia dah kata Negligible mass So kita abaikan Then kita ada apa kita ada normal force dekat sini sebab apa dia terlekat dekat dinding so ini adalah free body diagram dia so bila kita dah tahu free body diagram so macam mana kita nak kira tension of the cable so untuk kira kita kira tension of the cable first of all kita gunakan konsep of torque okey torque sama dengan r cross f okey r cross f kalau dalam keseimbangan torque adalah sama dengan zero. Betul. Jadi bermaksud total top adalah sama dengan zero. Bila top dalam keadaan keseimbangan. Now, untuk kita determine top, okay, untuk memudahkan kita, kita cari dekat dengan kita nak kira resultant top. Okay. So, apa yang ada kat sini? First, kita ada uh, kita tengok kat sini. Apa form yang kita ada? Kita ada R, kita ada W dan kita ada T. Jadi untuk memudahkan kita untuk kita kira torque kita ambil satu axis of rotation tu kita ambil satu position tu sebagai reference. Reference kita biasanya kita ambil dekat axis of rotation. Kita ambil lah dekat axis of rotation ni adalah dekat R. okay jadi bila kita ambil jadi kalau kita nak kira torque adalah dia ada torque daripada R campur dengan torque yang di yang influenced by W, weight dan torque yang influenced by tension. Talk yang influence by R berapa? Talk yang influence by R adalah 0. Sebab apa? Sebab bila kita jadikan R ni sebagai axis of sini sebagai axis of rotation what is that dia punya distance what is the r r dia akan jadi sama dengan 0 bila r dia sama dengan 0 fr tok dia akan jadi 0 sebab apa sebab tok is tu R F sin theta jadi disebabkan r ni dia punya kedudukan adalah pada center of uh, pada axis of rotation kat sini jadi sebab itulah r 0. So kita kira pula ah uh, torque yang di influence yang di apa nama yang dipengaruhi oleh weight. Jadi torque yang dipengaruhi oleh weight adalah r multiplied by weight. Weight adalah sama dengan mg. Betul tak? Sebab weight kat sini adalah sama dengan mg. r mg sin theta Betul. Dan dekat sini pula untuk talk. untuk by tension adalah R T sin theta. Dan kita nak kira T ni pula mesti T ni elus perpendicular dengan dengan apa nama kita panggil dengan a uh, what we call uh, apa nama kita panggil Allah dengan radius. Jadi kita akan dapat ni T sin 30 Betul tak Okay Sini boleh faham eh Jadi kalau kita Kita sambung balik Equation ni Kita tulis Dah akan jadi 0 plus R Adalah berapa Radius dia dah bagi tak Dia dah bagi Dia bagi radius Dia terbagi Ada bagi radius tak lah. Dia bagi Okay kita tak tahu Kita tak tahu radius berapa Kita katakanlah Kita anggap dia sebagai L Kepanjangan dia sebagai L Kita tak tahu kan So L Mass of object Adalah 20 kilogram multiply by 20 kilogram, multiply by 9.81, multiply by sin 90. Sebab apa sin 90? Sebab lampu ni 90 degree. Betul? Dia 90 degree. Bila dia 90 degree, sin 90, plus dengan R, kita tahu tak? Kita tahu length dia berapa tak? Kita jadikan L, lepas tu tension. Tension kita tahu tak? Kita tak tahu. Kita biarkan dia T dan sin 30. Sebab apa? Sebab kita ambil yang ni. Yang mana force yang is perpendicular dengan dia punya uh, dia punya uh, apa kita panggil sebagai horizontal beam uh, horizontal beam ni okey oh, no, no, horizontal dia nah, ni dia punya dia punya horizontal aba uh, ni alright okey kemudian sebelum kita meneruskan konsep ini kita kena tahu axis of rotation untuk weight axis of uh, dia punya top into a page ke out of page? Untuk yang ni, into a page ke out of page? Cuba gunakan right hand rule. Dapat apa? Into or out of page? Kau follow ke tak ni? Okay. Hey, into a page yang ni. Sini R R Sini W Into a page ke out of page Kita punya tangan kat sini First uh, talk kita into a page ke out of page Into a page Okay So kita dapat into a page kan So this is in Untuk yang ini pula Yang R Dan T Tension Into a page ke out of page Sini akan jadi out kan. So yang in kita akan jadikan sebagai negatif. So akan dapat negatif L darab dengan eh, 9.81 darab 20 darab sin 90 dapat apa? Berkira Okey, jap. 96.2. Okey, macam mana nak tahu arah? Okey. So macam ni. Kita ada axis of rotation dekat sini tadi. Okey, kita ada axis of rotation dekat sini. Okey, dekat sini. So awak jadikan dia R ke sini. Daripada sini pergi ke arah arah width. Sini kita akan dapat ini R, kemudian W ke bawah. So di manakah arah right hand rule? Right hand rule awak ke mana? Into page ke out of page? Boleh dapat tak Alisha? Faham ke? Sebab tu dapat into a page. Clear? Alisha okay? Alright. Okay. So kita sambung. Jadi negatif 196.2 L campur dengan LT sin 30 dapat apa? Sin 30. Kosong perpuluhan, lima. So dapatlah positif dengan negatif. So kita kata sebab dia ke dalam keadaan equilibrium dia akan dapat dengan zero. Jadi kita boleh bawa dia pergi ke sebelah. Jadi LT 0.5 LT sama dengan 196.2 L. Jadi length kita boleh eliminate. Kita dapatlah tinggalkan dapat tension sama dengan 196.2 bahagi dengan 0.5. So buat apa? 5, 10, 15, 3, 46, 45, 9, 1, 2 bersamaan 2 24 betul 39.24 39, 39... 392.4 silap 392.4 betul okey 392.4 unit dan newton right dapatlah dia punya tension dekat sini boleh faham konsep dia clear alright ada soalan doktor uh -huh. Yang R tu kenapa dia ke macam bengkok sana tu? Ke kanan? Ah, kanan atau condong tu. Yang mana? Yang sini ke? Ya, eh, saya tunjuk yang ni. Bukan bukan yang atas tu, yang R besar. Oh, ini ini normal. Ini normal force. Yang R yang saya tunjuk ni adalah a uh, radius. R kecil adalah radius. Kita tak cerita pasal normal ni. Normal ni, normal force kita tak konsep. Sebab apa kita tak consider normal force? Kita tak consider torque untuk normal force. Sebab torque untuk normal force is equal to R cross F. Bermaksud R radius darab dengan R. Normal force sin theta. Tetapi jarak R radius antara axis rotation dengan force R ni berapa? Zero kan? Zero adalah R darab sin theta akan jadi kosong. That's why lah kita katakan tok R ni sama dengan 0. Clear ke? Kenapa dia ke arah situ? Ke arah sini, okey tadi. Okey, kalau kita ada satu objek sini, okey. Kalau kita ada force kat sini, kita ada force kat sini berapa dia punya? Kita ada objek kat sini kan? Kita saya saya saya, saya padam balik. Okey. Okey, saya ada objek, objek dinding sini. Saya ada objek. Manakah arah R? Nombor 5 kita ke mana? Ke kanan kan? Betul. Sekarang ni ha. kita ada objek sini pula. Kita ada objek ke atas. Kat mana arah R kita? Ke atas betul. Sekarang ni objek ni dia bercantum kat sini. Dia ada dekat sini. Faham tak? Okay. Bermaksud kalau kita kalau kita berm Allah. Bermaksud dekat sini. Sekarang ni kita punya kita punya Okay, kita punya. Kalau kita tengok sini, kita ada di sini, kita ada sini. Bermaksud objek itu dekat sini. So, R dia dekat sini satu, R dia dekat sini satu. Jadi, resultant dia adalah di sini, R normal force. Sebab itulah kita letakkan normal force dia dekat sini. Clear? Clear, clear, clear. Thank you, okay, doctor. Boleh nampak? Alright. Boleh nampak, eh? Faham, eh? Okay. Now, situ dah habis. Kita pergi kepada konsep yang kedua. The horizontal and vertical Uh, force exert on the beam by the pull. Dia suruh kita cari horizontal and vertical force. Macam mana kita nak kira horizontal and vertical force. Jadi kalau kat sini kita dah kira top. Eh, kita gunakan top. Untuk kita kira horizontal and vertical force, kita akan pakai konsep uh, linear. Dia okay, bukan rotational. So kita akan dapat total Fx dulu. Untuk dapat total Fx, okay, bermaksud dalam keadaan keseimbangan, dalam keseimbangan, total fx bersama dengan 0. Betul. Total fx sama dengan 0. Bermaksud, force yang bertindak dekat x-axis. Semua yang bertindak pada x-axis. Kalau kita tengok sini, kat kita punya, uh, saya kena padam sini balik tadi. Okay. Uh, sini padam sikit. Okay. Sini, okay, sini kita punya total, uh, uh, sini lah kita punya apa kita panggil uh, dia kata horizontal and vertical force bermaksud dia sebenarnya nak cari apa dia nak suruh cari, cari R ok dia nak suruh cari R uh, kita punya orang uh, um, kata apa normal force tu lah kat situ ok kalau kat sini kita tengok kita ada R kat sini betul R jadi kalau kita pecahkan R ni dia ada jadi kat sini ada Rx dan kat atas ni ada Ry untuk T pula, dia ada Tx kat lah sini. Kalau kita tengok sini, dia akan ada dia akan jadi Tx dengan sini adalah T eh ni Ty. Sini ada Tx. Dan sini pula ada jadi W Y. Bermaksud kenapa saya namakan W Y? Sebab saya nak senang kita determine dia berada dalam X exist ataupun dia ada dekat Y exist. Okay, kita tengok dekat lah, total Fx dulu. So untuk total Fx sama dengan zero, ke kanan kita panggil dia sebagai positif. So kita ada Rx tolak dengan Tx. Betul. Sebab apa? Sebab Tx ni nak tolak dia arah ke kiri. Dia negatif. Okay. Jadi kita akan dapatlah 0 sama dengan Rx tolak Tx sama dengan T cos 30. So tension kita dah dapat tadi. 392.4. So kita lebih dapat Rx sama dengan 392.4 cos 30. So dapat apa? Cuba tolong kira. Cuba kira jap. Dapat? Dapat apa? Cuba kira jap. Dapat apa? Tiga, tiga, sembilan, 0.83 Newton. Okay, so dapat total effect. Untuk vertical force pula. Vertical force adalah total Fy is equal to 0. Kenapa dia sama dengan 0? Sebab dia dalam keadaan keseimbangan. Bila dalam keseimbangan, dia tidak bergerak kan? So total Fy sama dengan 0 is equal to Ry campur dengan Ty tolak dengan Wy. Sebab apa? Sebab RY sini ada tiga force RY ke atas, TY ke atas, YY dia ke bawah. Jadi kita akan dapat RY campur dengan TY lah. T sin theta tolak dengan MG. So kita dapat uh, kita dapat kosong kosong sama dengan RY campur T sin theta lah. T 392.4 sin 30 tolak dengan MG dapat apa? mg adalah sama dengan tadi kita dah kira uh, 20 darab dengan 9.81. So dapat apa? Cuba kira. 392.4 sin 30 tolak dengan 20 kali 9.81 dapat apa? Kosong ni kan? Sebenarnya kosong ni. Dia tak ada kosong tu. Sebenarnya kosong tu kalau ikutkan is almost kosong tu lah. Okay, dapat zero. So, camp maknanya RY campur zero. Jadi, kita dapat RY sama dengan kosong. Alright. Okay, kat sini clear ke? Ada soalan? Sekejap, kita kena tukar sekejap eh. Okay, kat sini. Ah, ni tadi. Okay, awak nampak kat sini. So, kita nak tengok, kita gunakan konsep of apa nama tadi? Apa kita panggil uh, Total uh, Torque is equal to zero Untuk kita determine Dia punya Tension Dan kat sini Kita nak kira What is the horizontal axis What is the vertical axis force Okay uh. Faham ke? Ada soalan? Okay Weh Korang ni senyap ni ni Okey tak okey ni? Bisa pula saya. Okey, kita ada berapa chapter lagi ya? Sekejap. Okay, Yalah ni. Okay. Alright. Alright, okey. Ada soalan? Tak ada. Yang tadi A kenapa guna sign? Yang mana A guna sign ni? Kenapa A guna sign? Yang mana A guna sign ni? Firzana yang mana yang Firzana? Masa kira tension Ni Ni ke? Oh, mas, okay. Ha, memang kita pakai sign sebab kita kalau kita tengok sini y yang y mana yang y exist ni kan ni y ini y exist ini force yang exist by y exist jadi tension sebab kita ada angle dekat sini 30 So disebabkan angle kat sini 30, kita dapatlah T sin 30. Betul tak? Faham tak Fidana? Clear? Confuse ke? Alright. Okay. So ada soalan lagi? Ada soalan lagi? Daripada yang lain? Any question? Okay. Tak ada? Tak. Tak ada. Okay, ni dengar. Tes? Dengar. Dengar tak? Dengar, dengar. Okay, okay, okay. Right. Uh. Eh, korang ni semua okey tak ni? Dah sedih je ni. Sekarang pukul apa dah? Sekarang pukul 3.47. 3.47 baru. Okay. Uh, boleh sambung tak? Lah? Boleh sambung? Boleh, boleh. Ni sedih je bunyi. Tak apalah. Kita sambung lah hari Jumaat. Okay. Sambung Jumaat lah. Orang pun banyak sangat hari ni dia jadi pening lah okay. Dia talk ni dia sebab benda baru kot Dan awak tak nampak benda ni Jadi tak takpelah awak ambil masa untuk study Hari Jumaat kita sambung balik Kita cuba habiskan chapter ni hari Jumaat Ikut kata saya saya nak habiskan hari ni Chapter Chapter apa nama Chapter 8 ni Tapi Tidak berjaya right. Okay kita sambung hari Jumaat Okay ke ni nak sambung hari ni ke nak sambung Jumaat? Kau ni. Sekejap. Sambung hari ni. Kita tengok jap. Jumaat lah. Sambung. Okay. Jumaat sempat ni. Sekarang kita dekat. Kita ada 61 slide. Sekarang kita berada di slide 24. Ha, separuh pun tak habis Tapi tak apalah. Tak kita sambung hari Jumaat lah Alright, sambung hari Jumaat Kau hari Jumaat korang dapat Hari Jumaat ada ni eh Hari Jumaat ada ada test, ada quiz Okay, ada quiz kimia Oh, saya teringat Okay So nak sambung hari ni ke nak sambung hari Jumaat Saya korang hari Jumaat nanti pening eh nak, nak nak, nak faham, nak hadam lagi Okay Okay, sambung sikit je Okay, sambung sikit pun sambung sikit lah Ah, kita take 5 dulu Ah uh, sambil-sambil take five ah uh, kita take five dulu lah, eh. Okey. Sambil-sambil take five tu kita dengar lagu-lagu yang menarik. Okey. Apa lagu saya nak share? Take five lah dulu. Kita dengar lagu Okey. Kita tenangkanlah fikiran kita. Ah uh. Beli rumah dalam condition sangat teruk. Sini bocor, sana bocor, pintu. Mana yang best? Try sikit. Okay. <tune> Oke. Okay. Sambung. Kita sambung. Sudah kita sambung. Masa nyap ini. Oke, okay. alright. Boleh. Kita okay. dah sambung sikit lagi. So, hari ini, tadi kita dah belajar apa iaitu talk is equal to R cross F ataupun RF sin theta. Kemudian kita ada apa? untuk dalam keadaan equilibrium tau is equal to zero dan juga total force adalah sama dengan zero. So ini keadaan yang mana objek in equilibrium. Okay. Now kita nak masuk kepada kepada topik ah berkaitan dengan dynamic of rotational motion. Okay. So this is the learning outcome dia. Now kita pergi kepada apa yang kita belajar. Okay. Top and angular acceleration. So kita tahu that force is equal to ma and acceleration a is equal to r alpha yang mana uh, ini adalah a adalah linear acceleration alpha adalah rotational acceleration jadi top jadi since torque is equal to r cross f ataupun rf jadi kalau dia force to is uh, R cross, torque is equal to R cross F yang mana R F sin theta if R dengan F adalah perpendicular sin theta sin theta akan jadi 90 degree which is sin theta akan sin 90 akan jadi 1. Jadi torque equal to R F So F since F equal to MA dan A equal to R multiply by alpha. Jadi kita boleh kaitkan dengan torque is equal to R squared MA. M, M, M alpha. Jadi M R squared dia boleh denote dia sebagai kita denote dia sebagai I ataupun kita panggil dia sebagai moment of inertia. Okey, jadi top boleh juga kita tulis dia sebagai i alpha. Okey. So yang ni kalau lah awak terlupa equation dia awak boleh derive since atau equal to r cross f jadi f equal to ma and a equal to uh, r alpha. So kita boleh kita boleh uh, derive the equation for top is equal to i alpha where i is equal to mr squared dan mana i is equal to moment of inertia. Okay, so in rotational motion, each particles move in a in circular path with different radius, same angular displacement, same angular speed, and also same angular acceleration. So kalau kita tengok objek sini lah, okay, kita ada uh, center of uh, axis of rotation kat sini. Kita ada tiga jenis partikel, partikel merah, partikel kuning, and partikel putih. And it rotate anti-clockwise. Kalau kita tengok eh, the rotate anti-clockwise, dia akan berputar dia akan berputaran dia akan pusing anticlockwise okey yang mana dia akan mempunyai different radius sebab objek merah dengan objek kuning radius dia berbeza okey tapi dia berpusing pada same angular displacement sebab angle theta dia adalah sama Kalau kita tengok theta sini theta theta adalah sama angular speed dia sama sebab apa sebab dia berputar pada jasa, pada sebab objek ni berada pada a uh, jasad besar yang sama. Okey, Zaharah ni telah berada pada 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 jasad yang sama. Jadi dia bergerak pada angular speed yang sama dan juga dia mempunyai angular acceleration yang sama. Okey, jadi kalau kita tengok sini dia berpusing, pusing, pusing, pusing. Okey, dia mempunyai same angular displacement, same angular speed, same angular acceleration but different radius. Okey. So, kalau kita ada satu objek yang besar, for a rigid body, satu objek yang besar, all points on the body has the same angular acceleration, then we can write the net torque as equal to torque is equal to m r squared multiplied by alpha, which is i alpha where i is equal to the total of mass multiplied by r squared, yang mana ini kita panggil sebagai moment of inertia for a rigid body, contoh dia lah kita ambil CD lah, awak ada satu uh, CD CD lah CD, uh, kalau awak tengok cerita, kalau dulu selalu pergi pasar malam, nampak lah banyak CD-CD Uh, cetak rompak tu kan. Uh, so CD-CD tu lah. Okay. So CD tu kalau kita tengok dia berputar dia pada berputar pada same uh, they have a same angular displacement, same angular acceleration and same angular velocity. But kalau kita tengok kalau awak letak lah awak lukis titik, titik, titik mewakili setiap uh, zarah uh, setiap particles pada disk tersebut kita akan dapat different radius lah which is are uh, the distance from the particles and the center of rotation. Jadi kalau kita tengok sini dia mempunyai same angular acceleration kita boleh tulis the total the net torque adalah sama dengan I alpha yang mana I yang mana I kalau kita kira torque untuk satu CD tersebut kita dah tahu alpha dia apa angular acceleration cuma kita nak tahu what is the I angular moment of inertia which is the moment of inertia is a sum of M mati perbaharus which is the different because of the different radius kita kena kali bila kita dah dapat different radius kita dapatlah moment of inertia so semakin besar jarak maknanya uh, semakin besar r so daripada uh, center of uh, rotation semakin besar kita punya moment of inertia bila moment of inertia meningkat bermaksud kita punya top akan jadi makin besar bila makin besar top makin tidak seimbang boleh nampak tak Maknanya Sok dah bagi besar Makin tidak seimbang lah Alright So yang ini yang Kalau awak tengok Dekat uh, Kita punya uh, Wonder of Physics so tu Ada video yang mana Kawan-kawan kita ni Study berkaitan dengan uh, Terjunan eh Terjunan uh, Atlet Dari dalam Dekat apa Dekat Dekat, dekat Olimpik Sama juga dengan Selain daripada tu Berkaitan dengan Apa kita panggil uh, Gymnas Gymnas kan Jadi Diorang kenapa kalau awak tengok apa yang dia tadi adalah dikaji berkaitan dengan moment of inertia ni which is the distance a uh, maknanya kenapa uh, kalau nak atlet tu berpus, masa dia nak, dia nak dia nak dia nak turun dia nak terjun dia bengkokkan badan dia okey dia lipat badan dia supaya center of uh, object okey center of mass apa uh, op, apa nama pusat salah uh, satu objek tersebut berada dekat dengan setiap rigid tersebut. Okey, jadi setiap partikel tersebut. Jadi dia punya moment of inertia akan jadi rendah. Bila moment of inertia akan rendah, dia punya torque akan rendah. Jadi bila atlet tu dia bila dia terjun, dia terjun dengan seimbang lah. Dia terjun dengan keseimbangan yang baik. Lepas tu sama juga lagi gimnas, dia bergerak dengan keadaan seimbang yang seimbang. So jadi tidaklah berlaku kesalahan dalam uh, dalam sukan yang dilakukan. Jadi dia boleh Dapat markah yang tinggi. Dalam pertandingan tersebut lah. Right. So. Ini. dia Itu. Itu. Kita kaji. Itu. Kita tengok daripada segi. Application. Jadi. Daripada sini lah. Dia bergantung juga. Kalau. Kita nak tengok. Kita belajar konsep. Kita belajar konsep talk sama dengan. I alpha. Tapi. Kita kena tengok. Kita nak apply kat mana. Kan. Ada satu situasi. Yang kita perlukan talk yang besar. Ada dalam situasi. Yang kita perlukan talk yang kecil. Kan. Jadi. Dia depends kepada. Kita punya. Application Okay Now The quantity I equal to Total MR squared Is called Moment of inertia Ataupun kita panggil Rotational inertia Of an object These two object Have the same mass Okay Kalau kita tengok kat bawah ni Objek A dengan objek B Okay Objek A Dengan objek B Okay These two object Have same mass Dia mass yang sama Tetapi But One on the left Dekat sebelah kiri ni Objek A Has greater Rotational inertia sebab apa? Sebab dia mempunyai radius yang besar. Compared to objek B. Sebab apa objek B mempunyai radius yang kecil. Bila objek B mempunyai radius yang kecil, so the total of uh, the moment of inertia dia akan jadi rendah. Sebab apa total M R squared dia akan sama lagi total M R squared. Sebab dia bergantung kepada radius. Disebabkan dekat objek B ni radius dia lebih kecil, dia mempunyai total of inertia, moment of inertia yang lagi yang kecil berbanding objek A. Sebab apa objek A mempunyai uh, R yang besar. Walaupun kita tengok eh, dia punya apa nama? Dia punya uh, bentuk bentuk ni nampak macam kecil lagi berbanding bentuk objek A. Tapi partikel-partikel ni kedudukan dia daripada axis of rotation. Alright. Yang menyebabkan dia uh, kata apa? ah uh, moment of lagi besar. Sama lah juga. Contohnya kalau awak main dekat merry-go-round kan. Merry-go-round tu awak main kuda. Awak main ke apa? Awak main kereta kuda. Bila awak main kereta kuda, awak pergi jauh dekat Dekat luar. Daripada kereta kuda tu. Ataupun. Uh, Merah gorang tu. Awak pergi. Dekat dengan. Penjuru dia. Awak akan rasa. Pening. Sebab apa? Sebab moment of inertia awak besar. Compare dengan. Awak duduk dekat. Le berhampiran dengan. Dia punya. Center of rotation. Maknanya. Kalau awak duduk dekat tengah-tengah. Uh, apa kita panggil. Uh, Merah gorang tu. Awak kurang pening kan. Sebab apa? Sebab tok awak. Dah. Almost. Uh, dah rendah. kan Tok awak rendah. Sebab moment of inertia awak. Rendah. Okay. So kat sini this is uh, some example lah untuk kita nak kira moment of inertia jadi dalam konsep-konsep ni uh, biasanya uh, dia ada banyak lah calculation of moment of inertia ni jadi moment of inertia ni dia bergantung kepada uh, shape jadi kalau macam shape silinder uh, macam ni dia punya moment of inertia kira macam ni untuk tin hope tin hub dia punya moment of inertia macam ni contoh solid silinder equal to half mr squared untuk hollow silinder dia ada sekian jadi yang ini awak tak perlu hafal So biasanya bila dalam exam kita akan bagi moment solid, moment cylinder, okay? berapa moment of inertia untuk solid, berapa moment of inertia untuk silinder, okey. Berapa moment of inertia kalau untuk sfera. So, kita tak kita tak suruh awak hafal benda ni sebab kalau untuk lebih lanjut benda ni awak akan belajar di peringkat degree lah macam mana benda uh, moment of inertia ni boleh uh, kita kita derive dia. Macam dia boleh wujud equation mr squared, macam dia boleh wujud half mr squared, okey. Macam dia boleh wujud 3/5 mr squared. Yang ni Benda-benda ni kita akan bagi awak ah uh, Muhammad Rishad setakat peringkat awak kita akan bagi equation dia. Tapi untuk in everything kita akan kita akan bagi awak masa apa nama nanti awak akan belajar lebih dalam uh, di Green T. Okey. Now, kita tengok example. Example 8.4. Eh, kurang okey tak ni? Senyap je ni. Okey ke? Dan macam ni. Yeah. Okay Alright Okay, okay, lah. okay. Alright Kita tengok 8.4 Four objects Are held In the position At the corner Of a rectangle And by light Road As shown In figure 3 Okay Find the moment Of inertia Of the system About the x-axis Dia suruh x-axis Dengan y-axis Maksud Dekat sini x-axis Dengan Y-axis Dia pilih Dia suruh kita Salah satu dulu So kita kira dulu dekat x axis dekat sini. Okay, axis. Okay. So moment of inertia is equal to apa? Moment of inertia is equal to total mr squared. Ini kiraan moment of inertia. So kita nak kira dekat x axis dekat sini, bahagian sini. So kita ada kita kala kita jadi kita namakan kita let's say this is 1 2 3 4 kita namakan dia objek lah objek satu. Jadi Moment of inertia is equal to total m r squared which is kita nak kira uh, untuk untuk objek satu lah i1 campur i2 uh, kita, uh, campur i3 campur i4 right jadi untuk i1 adalah m1 r1 squared campur m2 r2 squared campur M3R3 squared campur M4R4 squared. Jadi M1, R1. Ini objek satu. Okay. Dia pula ini adalah yang kita nak kira dekat the axis. Berapa radius dia? Radius dia lah sama dengan 0. Sebab apa? Sebab dia kedudukan dia dekat dia dah dekat atas axis. So that's why dia jadi 0. Campur dengan M2. Objek kedua adalah 3 kilogram. Multiply by 0. Sebab apa? sebab dia berada di x-axis campur dengan M3 M3 adalah 2 kg jarak dia berapa? jarak dia 3 meter so 3 meter kuasa 2 sebab apa? sebab daripada x-axis ke objek ketiga, ketiga 3 meter campur dengan 5 darab dengan 3 meter so dapat apa? kosong campur kosong campur, kosong, campur. 9 18 campur 369 45 so dapat apa? 4 5 60 3 kan dapatlah 63 kg per mass kuasa per meter kuasa 2 boleh faham kat sini clear okey ni uh, about x exists so what about the about y exists about y exists kita akan dapat i is equal to total mr squared which is sama dengan i1 campur I2, campur I3, campur I4. Which is M1, R1 square, campur M2, R2 square, campur M3, R3 square, campur M4. M, Allah besar pula tulis. Okay. R squared campur M4R4 squared. So kita akan dapat kat sini terpadam kita gunakan konsep yang sama juga ni satu kedua tapi kita berlandaskan dia punya y exist now kita akan dapat mass pertama adalah 4 kg jarak dia adalah 2 meter campur yang kedua adalah 3 kg jarak dia jarak dia dengan center apa 2 kg 2 meter campur pula dengan yang ketiga yang ketiga jarak dia pun adalah 2 meter so 2 kg darab 2 meter campurkan dengan 5 kg darab dengan 2 meter. So dapat 4 4 8 12 16 campur 4 4 8 12 campur 4 4 8 campur 4 20. So dapat apa? 16 2, uh, 8 20 40 50 6 kg meter square. Betul? Okay. Kenapa tadi R tu 0? Okay. Untuk case Y, untuk case X exists, alright. Okay. So X plus exists, dia punya kedudukan R tu, okay, ni objek kedua, dia punya exist kat sini. Okay. Jadi, kalaulah awak berada, di, objek satu ni berada di atas X exist, berapa distance dia? Berapa distance objek satu dengan X exist? Dania dapat dah dah? Faham ke? Clear? Okay. Alright. Okay. Faham eh? Sama juga lah dengan objek kedua. Okay. Clear? Okay. Alright. So, di sini. Inilah dia. Okay. Alright. So, kita pergi kepada yang kedua pula. Uh, grinding wheel is a uniform cylinder. In a, is a uniform cylinder. Dia dah bagi uniform cylinder. Bila bagi uniform cylinder, dia bagilah moment of inertia untuk cylinder tu adalah half mr squared. Dia bagi radius 8.5 So, kita boleh R sama dengan 8.5 x 10 kuasa negatif 2 meter. And a mass of mass dia bagi sama dengan 0.58 kilogram. Calculate the moment of inertia about its center. Macam mana kita nak kira moment of inertia about its center. So, dia dah bagi I moment of inertia is equal to half mR squared. Jadi, cara dia masuk je lah value. Dapatlah. Dapat lah. Dapat 0.58 darab dengan 8.5 kali 10 kuasa negatif 2. So dapat apa? Cuba kira. Dapat apa eh? Apa? Oi. Ada orang tak ada orang ni. Ha. Dia apa ni? Dua perpuluhan kosong ataupun dua perpuluhan tadi. Jak, apa, apa tadi? Dua perpuluhan eh betul ke 2.46 empat enam? Dua perempuan Empat Empat enam lima Empat tujuh Empat tujuh kali sepuluh kuasa Negatif dua Okay unit dia kilogram Meter squared, Right Ya yeah, R tu kuasa dua Oh R kuasa dua Yes Saya tersilap Ya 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 Itulah Inilah masalah dia Bila kita tersilap Saya apa Tersilap Kita pun dapatlah Jawapan yang Salah Dua perpuluhan. Satu kosong kali sepuluh kuasa negatif. Tiga. Alright. So simple saja. Now. Kita nak kira what is the net torque need to accelerate it from rest to hundred fifty thousand five hundred RPM in five second. Dia dah bagi RPM daripada uh, omega naught is equal to zero ataupun omega initial lah. Omega initial, omega final is equal to satu lima kosong kosong RPM. RPM adalah multiply by 2 pi divide by Minit sama dengan 60 second. Dapat apa? Cuba kira. Yang ni dulu. Dapat apa radian per second? Time is equal to 5 second. Yang ni dapat apa? Yang omega omega F ni. Omega final dapat apa? 157.08 radian per second. Okey, sekarang kita nak kira apa? Kita nak kira net top. Top sama dengan RF ataupun sama dengan I alpha. Betul. I kita dah ada. I kita dah ada daripada sini. Kita nak kira alpha. Macam mana kita nak dapat alpha? Alpha kita boleh guna daripada information yang kita ada dekat sini. Betul. So alpha adalah sama dengan uh, apa nama? Okay, kita balik kepada rotational kinemat uh, equation, which is uh, omega final is equal to omega initial campur uh, uh, u FIP. plus uh, apa? Yeah, uh, okay, alpha t. Jadi uh, alpha sama dengan omega final tolak omega initial by t. Jadi kita akan dapat omega final 157.08 tolak 0 divide by 5 second dapat apa? 3 1.20 eh 31.20 bermaksud 4 31.4 apa? 31.42 31.42 eh 42 kan? 42 uh, Radian per square second Now kita masukkan dalam equation ni I adalah 2.10 Kali 10 kuasa negatif 3 Multiplykan dengan 31.42 So dapat apa? 6.60 Darat 10 kuasa negatif 2 okay, Unit dia adalah Newton Meter. Okay. Boleh faham dekat sini konsep dia? Clear eh? Ini application dia lah. Right? Okay? Boleh kah? Okay? Okay, eh, okay ke tak ni? Okay kot. Boleh kan? Sini je ya lah. Boleh. Hmm, nak sambung lagi ke tak? Saya tengok sekejap. Hmm. Ah, boleh last sikit lagi last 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 sikit okey last kita pergi kepada work a uh, work and power by a torque okey so work done by a force in linear motion okey so work kita tahu work sama dengan fx betul tak ataupun fds lah jadi since kita punya jarak x sama dengan uh, r delta theta sebab apa sebab kita belajar dah theta sama dengan d a uh, X per DR. Betul tak? Maknanya kita dah belajar dalam angular displacement. Jadi X sama dengan R D theta. Jadi so kita masukkan F sama dengan uh, X sama dengan R D theta. So kita akan dapat FR D theta. So FR sama dengan top Jadi kita bolehlah tulis equation work adalah sama dengan TOC multiply by D theta. So kalau awak terlupa awak diras saja. So work sama dengan FX. Jadi F sama dengan X sama dengan R theta So, jadi F sama dengan R theta uh, FR sama dengan tok. So, torque multiple by D Theta So, maknanya Kalau ada perubahan Maknanya kalau kita tahu, eh, Kita ada satu Ini, kita ada konsep kat sini Kita ada konsep Satu um, Hook ni kata satu Kayu ni Okay, dia Lekat pada satu Dinding So, this become Exist of rotation Kita pusingkan Kita pusingkan kayu ni Okay Kita pusingkan kayu ni Pada D theta jadi kita ada torque. Jadi kita boleh kira what is the punya uh, work yang berlaku ke atas uh, objek tersebut. Okey. Kemudian since power is equal to dw per dt jadi d. dan t adalah dan w adalah sama dengan torque divided by multiply by delta d theta. So d theta per dt adalah sama dengan omega. Jadi kita boleh kira power sama dengan torque multiply by angular velocity. Okay, guys? Kau see? Clear? Now, since kinetic energy is equal to half mv squared and v is equal to r omega, so kita boleh gantikan v equal uh, to r omega dalam kinetic energy, kita dapatlah kinetic energy untuk rotating rigid uh, for a rotation uh, rotating object, kita akan dapat uh, half m r omega multiplied uh, squared. Okay? Ini? Boleh clear? Since, kalau kita tengok sini, k is equal to half m r omega squared. Kalau kita expandkan dia, kita akan dapat m r squared omega squared. Kita boleh pecahkan dia, yang ini akan jadi apa? Sini boleh jadi moment of inertia. So kenapa lah I half, apa, I, uh, half multiply by I omega squared. Sebab apa? Sebab moment of inertia is equal to m r squared. Boleh faham tak? Jadi, uh, oh yang ni lah. Okay, yang ni kita dah kira. Jadi since uh, kita extendkan dia, kita dapatlah MR squared ni is equal to moment of inertia, kinetic energy is equal to half I omega square. Jadi kalau kita ada work back to work energy theorem, maknanya kalau kita nak kira what is the uh, work total is equal to kinetic initial kinetic energy. no, no, no. Final kinetic energy tolak dengan initial kinetic energy. So dapatlah work done. Sama jugalah. Jadi kalau kita nak kira untuk uh, konsep rotation ni, Uh, rotating object rigid body kita boleh dapat work sama dengan kinetic final tolak kinetic initial sin kinetic pula sama dengan half, half i omega squared so yang ni dapatlah i initial i i final tolak dengan i initial eh, i pula omega omega final tolak dengan omega initial okey yang ni clear eh yang ni maknanya kita play dengan equation je lah Alright, okay, kita nak example. One of, uh, one example an engine deliver a torque of 280 Nm at 3800 rpm. So dia dah bagi torque is equal to 280 Nm. Dia dah bagi rpm uh, omega maknanya sama dengan 3800 kali dengan 2 pi bahagi dengan 60. Cuba dapat apa? Cuba kira tak? jap ah malas saya nak dia depan saya malas saya ni saya tak kalkulator saya tertinggal pula cuba kira tiga sembilan tujuh perpuluhan sembilan empat radian per second okay. now what is the power dia suruh kira power oh, power sama dengan tadi apa power sama dengan work divided by time jadi work sama dengan talk dt per d d theta per dt. So dapatlah talk uh, multiply by omega. Okay. So kita dah ada value dia. So dapatlah 280 darabkan dengan 397.94. So dapat apa? Cuba kira. Satu bulan satu-satu darat sepuluh kuasa lima Okay, unit dia adalah dalam watt Okay, ataupun dalam watt pula dalam joule Okay, watt Okay, unit power adalah dalam joule Okay, alright simple kan Ni saja. Alright, okay Now, example seterusnya A merry-go-round assume as a solid disk lah macam kita kata dalam solid disk has a mass of 1600 kg so mass is equal to 1640 kg and a radius r is equal to 7.5 meter how much net work is required to accelerate from rest maknanya kita nak kira omega omega is omega initial sama dengan 0 rad per second sebab dia kata berapa banyak kerja work work is required to accelerate from rest to rotate as at it rate of one revolution in eight second. Bermaksud one revolution in eight second. Bermaksud uh, from rest to rotate at maknanya omega final dia adalah sama dengan one uh, sama dengan one revolution. Satu revolution sama dengan dua pi per berapa? Per lapan second lah kan? Betul tak? One revolution in eight second. Sebab dia kata satu revolution dalam masa 8 saat bermaksud dia berputar sebanyak 2 pi circumference dalam masa 8 saat so itulah dia punya omega final so dapat apa pi per pi bahagi 4 apa 0.7 0.79 radius per second okay so this is omega final now dia dah bagi time is equal to 8 second dia suruh kita cari work kalau macam ni kita nak work. kita gunakan konsep apa? Dia dah ada omega, kita dah ada apa nama? Kita ada uh, moment of inertia. So kita kira dulu what is the moment of inertia? Moment of inertia is equal to half m r squared. Kita dapat half m adalah apa? Mass dia adalah 1640 multiplied by radius adalah 7.5 kuasa 2. Dapat apa? Moment of inertia 46125. 461.25 ke 461.25? 461.25 461.25 bermaksud Okay 461 461.25 Kuasa 4 kan? Okay uh, Unit dia uh, Mass adalah kilogram Meter squared Alright Okay So dapatlah So kita nak kira work berapa? Work is equal to the change in kinetic energy kan? Ikut tolak dengan kinetic initial final tolak dengan initial. Okay. Jadi final tolak dengan initial sama dengan kinetic energy lah half uh, K half mv squared sama dengan half I uh, V. V jadi omega. Omega final squared tolak dengan half I omega initial squared. Bapak dapat half in moment of inertia kita dah kira 4.61 kali 10 kuasa 4. Omega final adalah 0.79 kuasa 2. Tolak dengan half 4.61 kali 10 kuasa 4. Darabkan dengan kosong kuasa 2. Okay, dapat apa? so, belakang ni confirm lah kosong. So, dapat apa? Satu perpuluhan satu tiga darab sepuluh kuasa empat. Okay, unit dia adalah Jool. Okay. Alright. Clear? Okay, satu satu tiga. Eh, berapa satu satu tiga? Dah kuasa dua belum? Kuasa dua dulu Oh, ah, kita letak kuasa 2. Okay, 1.43 1.43 darab 10 kuasa 4. 1.43 eh. Ah. Ha. Okay. 1.44. Ha, 44. Lah. Okay. Ah, ha, 44. Alright. Okay. So dapatlah ini. Okay, 1.44 kali 10 kuasa 4 joule. Okay. Alright. So kalau kita tengok tadi, dia sebenarnya lebih kurang juga Macam kita belajar lah uh, X uh, V Dengan A Jadi kalau kita tengok Apa hubungan kaedah R Theta Sini adalah uh, R Omega Ni R Alpha betul Kan okay. Kita dah belajar dekat uh, Chapter 7 Jadi Ini ada kaitan dengan uh, Maknanya kita nak ubah Daripada linear kepada rotation Jadi sama juga Kinetic energy Kalau kinetic energy untuk Uh, apa nama? Linear equal jadi half mv squared Jadi kita akan dapat untuk rotation i I equal to i omega squared Nampak? So ini antara benda yang kita boleh Relate kan Trend dia lebih kurang Okay? Boleh faham eh? Right? Ada soalan setakat ini? Saya rasa kita berhenti sampai sini lah Kita angular momentum Kita masuk ke mic Okay Ada soalan? Okay. Haji ni sempat kot. Saya nak habiskan. Sikit lagi ni. Kenapa M jadi L? Okay. Mana M jadi L? Hmm. Okay. Dia bukan M jadi... Okay ni. Dekat pada sini. Bukan okay. M jadi L tu. Punca dia dah daripada sini ya. Hmm. Tak nak hilang pula. Okay. Punca dia daripada sini. Daripada uh, kalau kita tengok sini K equal to half mv squared. Jadi V equal to R omega. Jadi kita masukkan V equal to R omega dalam kinetic energy ni akan dapatlah half m R omega squared. Jadi kita akan dapat half uh, m r squared omega squared. Kenapa m jadi i? Sebab dalam equation yang sebelum ni kita belajar i equal to m r squared. Dekat mana? Dekat sini. Okay. Terbalik kepada apa yang kita dah belajar tadi Masa awal tadi dekat sini. Okay. Ha. Uh, ini kita panggil sebagai moment of inertia. Dekat sini. Right. Uh, mana tadi? Awal lagi. Dekat sini. Okay. Moment of inertia is uh, man, okay. Yeah, moment of inertia is equal to I equal to M R squared. So that's why I lah dia bertukar daripada M jadi I. Clear Fizana? Okay, ada soalan lagi? Elaine? Tak ada. Kita jumpa hari.